cinta di dusta hati mula berujar merana tersisa sayung terima kasih mas daun keladi, daun keladi kerana sudi masuk live ini, boleh request dengan komen size dan kasut apa nanti joki angkat preview. thank you. Boleh request dengan size apa ni, boleh request dengan komen size lah, komen size dan kasut apa ada, kalau ada nanti juga angkat review. Thank you. Boom. Hello boss. Hai. Awal masuk. Cantik kasut, mana ada cantik. Biasa-biasa je. Tara kerja meh. Apa ni, awal sangat dia masuk ni. Aduh, orang baru tengah setting ni. On time lah. Wow. Bagus lah macam ni kan. Fai pun selalu on time juga. Tak pernah miss ni. Sekejap. Oh, apa ni? 10UK ni benda ni. Kasut apa ni? Oh, tak ada. Awal masuk tu. Eh, asal lampu. Gambar pecah ni. Tak. Okey, jap kita preview kasut apa eh. Awal sangat masuk pun. Tak boleh. Tak apa kita nak naik ni. Kejap nak share jap. Kita nak share sekejap. Kita share dulu lah tak. Tak boleh. Habis makan ni. Ni habis tak ni? Habis pakai. Tak apalah, tak payah. Awak tengok, awak tidur je. Sebab adik dah masuk ni. Ya, awak tengok TV je lah. Adik nak tidur dah ke? Awak tidur je lah. Awak tengok je lah. Awak tengok TV ke ataupun tidur je terus. Ya. Habis pakai handphone ni. Faham? Sebab abang tak lepas hacking. Ha? Tak lepas hacking. Benda 7 bulan besar. Awak bukannya main pun. Main? Sekejap kita letak sekejap. Wayang sikit. Abang nak letak kat mana pun tu? Nak pasal kat mana? Kat sini. Tak kat sini je. Apa? Kat mana?
Abi tak letak lagi, cak. Tak apa, cak. Abi teng abi nak buat kerja. Better awak duduk kat Umi. Ataupun tengok TV. Ya. Kalau tak ada benda sangat nak buat, tidur je. Sebab abi tak boleh nak borak dengan awak ni. Abi nak buat kasut, nak jual kasut ni, nak jual kasut. Om. Hmm? Boleh. Hmm? Ni dah malam lah ni, tidur je lah ya. Nah, tengok je lah macam biasa lah. Kalau dia tak bagi tu, awak just tidur je lah. Tak apa boleh buat. Kan? Hmm. Any suggestion? Hmm? Tak ada apa kan? Hi Jason. Sekejap Jason, sekejap Jason. Jason. Kita nak share sekejap eh. Satu, jangan banyak sangat. 5 group je. Oh, berbunyi pula. Ambil malam empa. Ah. Ha? Malam empa. Khabar orang di Sinun. Weh, malam. And apa? Khabar orang di Sinun. Wow. Selamat malam, bang. Khabar baik. Orang di sini. Khabar baik, bah. Salam, Joki. Waalaikumsalam. Abang Mak. Hadir dari bumi Melaka. Omboi. Lepas pula dia balik Melaka. Waalaikumsalam, bang. Terima kasih, bang. Hadir-hadir, bang. Jangan share dekat grup WhatsApp eh. Malam ni kita borak aje ya. Siaplah Bemak masuk. Ah, siap. Memang dah siap. Dia boleh telefon awal pagi tadi lagi kat saya. Tapi sayanglah. Orang tengah tidur lagi. Minta maaf Abang Jason ya. Abang Jason Abang Mak. Up kasut ayam kampung tu dulu. Amboi cepat dia request. Tak habis. Borak pasal kopi lah. Ha. Tak habis. PM tepi tadi. Minta dalam live pula. Oh damn. Kejap bang. Sekejap eh. Boleh, tak ada masalah. Minit-minit saja. Kau nanti di sana. Sabar saja. Gua bang, jangan marah. Ah, semua-semua ni dah makan ke? Dah tak layan. Borak pasal kopi lah. Kopi mana bang? Sekejaplah bang, Jason, sekejaplah. Saya nak pasang lagu. Actually nak pasang lagu ni. Nak muntah dengar umat eh, dengar eh. Sekejap abang, saya pilih lagu sekejap. Cari lagu sekejap. Wait, it's the lagu lah. Ah, sabar menanti, di sini menunggu. Ah, itu lagu tu. Malam ni kita layan lagu Jiwang, slow je. Sabar campur Sarawak pula. Oh, ya ke? Ah, dia kena mix. Baru apa ni, ngam kan. Kalau Melaka macam nula kan, cakap Melaka kan. Sabah campur Sarawak. Aku sedih ba. Sedih ba. Ui. Tengok tiba-tiba dia kuat. Sekejap eh. Wow. Itu wow. Eh, ni saya berapa? 7.
tak nampak. Allah, gogah pula ni. Okey. Ini Lycox Sportif bersaiz 9 UK. Okey, tengok material dia. Abang Jason Cabah campur Sarawak bah kau. Tengok tu meter dia lawa lagi dia. Leather dia tu yang geram tu. Cuba joki nyanyi. Jangan. Dia kalau saya nyanyi dia jadi dia macam nak beranak bersalin tau. Ni okey lagi tau, body tak ada jahitan. Kat sini je ada masalah dia. Nampak tak? Dia ada kesan gam tu. Asset ni tak pergi kerjasama nampak gayanya. Tu. Nampak tau. Dia tapi dia tak kopak tau, dia tak kopak. Dia kesan gam lah, dia gam tu. Itu saja. Yang lain semua merekam. Merekam. Cuba joki nyanyi, jangan lah. Ya, nampak. Jangan salahkan headset. Ni penuh lagi. Tapi ni tengok leather dia ni yang best ni. Lycox Sportif. Cuba tunjuk muka joki. Ya Allah. Orang yang ada dalam ni. Ada orang dalam ni dia dah kenal saya dah. Dia rapat gila dengan saya. Dia ada dalam ni. Dia dah sengih dah tu bila Abang Mak minta request muka kan. Bertuah orang tu Abang Mak. Bertuah ke? Tengok, ni bertuah lah orang tu. Itulah. Lycox Sportif tu, leather tau isu dia. UK 9. Ada tampalan belakang. Abang Maris lah tu. Tengok, ada tampalan. Bukan Maris. Buat kesan tampalan dia tu. MX9 UK. Warna putih tu ke bang? Abang Aminuddin. 9 UK tu ke? Betul-betul. Diam tu betul bang. Apa nama? 9 UK tu warna putih tu. Dia ada repaint tau. Dia ada repaint dan kesan tampal belakang tu mate. Saya nak jual hanya RM55. Yang lain semua okey. Cuma dia ada tampal belakang tu mate. Dengan warna merah tu dia repaint. Warna putih tak ada repaint. Warna merah tu je. Swoosh pula dah. Itu kereta. Swoosh. Swoosh. Merah dia tu ada repaint. Okey bang, terima kasih bang kerana sudi hadir dalam live kampung saya ya. M2 Bandar Skoda. Tuan-tuan harap bersabar ya. Okey, preview jap joki. Boleh bang, boleh. Saya preview yang Abang Jason ni. Okey bang Abang Jason Look at the tapas. Mana lampu? Tapak memang lawa, merekam. Tapi sini haus sikit lah. Aduh, ada gangguan pula. Okey, Abang Amin, sekejap bang Lepas ni saya angkat yang tu. Okey. Sama juga, payah sangat sebut swoosh tu. Betul. Sebab dia confused actually confused. Dia dalam sama juga ada tampalan ni. Alright, okey bang. Terima kasih bang.
Sekejap je lagi saya akan preview untuk abang eh. Abang Jason eh, yang ni pun sama. Saya punya tu letak tepi dulu. Terima kasih. Terima kasih. Tolong like sikit komen saya punya tu letak tepi dulu. Like komen, like sikit sebab dia bagi laluan ya. Terima kasih. Minila. Aduh, pasal apa iklan ni? Okey bang, saya punya tu letak tepi. Okey baik. Abang Amin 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 Aminuddin. Ni MAS 90 bersaiz 9 UK. Ni 9 UK, 9 UK betul eh? 9 UK. Tak, dia tag baru. Oh damn. Tak nak fokus. 9 UK eh. Okey. Dia tak jumpa abang, dia tak nak jumpa kita bang Jason. Amboi. Jangan diceritakan dalam ini. Okey bang eh, abang tengok eh. Body abang tengok warna putih. Nanti kan saya tunjuk yang warna merah tu. Memang tak ada bang kesari paint yang putih ni bang eh. Kesan gam pun tak ada. Tapak, tapak dia lawa gila lah. Tapak memang getah elok lah. Okey, kat mana repaint dia? Sekejap saya tengok bawah dalam. Nike Air lagi eh. Ni lah tampalan dia tu. Nampak eh? Kat sini tapi kemas lah. Dia tampal sampai ke atas ni. Tapi dia ikut yang asal lah. Dia ikut yang asal. Nampak. Yang sebelah kiri. Okey, dia punya repaint tu yang putih ni. Yang merah ni. Nampak tak dia jadi comot tu? Rasanya bukan warna merah putih ni. Sepatutnya dia triple white ni rasanya ni. Tapi dia nak bagi warna merah tu, dia buat warna merah jadi macam ni lah. Rasanya lah. Sebab gaya dia tu macam kelakar lah. Macam budak-budak punya conteng tau. Sama juga yang belah sini. Tu je bang masalah dia. Kalau abang pakai sendiri memang berbaloi lah abang beli ni. Abang Aminuddin. Amin Aminuddin. Tapi kalau abang nak jual memang tak disarankan lah. Abang eh. Okey, kalau abang nak 55 9 UK. Dia pun nampak bersih lagi bang dalam ni. Tak apa, jangan cerita lah. Tak apa, kemeh cendoi. Sini sikit eh. Okey, kalau nak 9 UK ni sama jugalah, insole dalam, insole asal, Nike Air. Ada tampalan sampai sini lah, nampak. Dia tampal dia tu kemas lah, kemas. Kalau kita memang tak nampak lah kemah sifu. Apa yang sifunya? Okey eh. Okey, kalau siapa nak bersaiz 9 UK, MX 90 bersaiz 9 UK, RN 55. Okey, terima kasih. Dia tak nak jumpa kita bang Jason. Mana ada. Saya bermimpi-mimpi nak jumpa. Lok 55. Okey, terima kasih bang. Terima kasih banyak bang. Tak apa bang, oleh kerana abang first time, first
first abang beri kepercayaan abang tu, saya belanja siap postage bang, 5-5. Terima kasih bang. Screenshot bang, abang screenshot. Lepas tu abang WhatsApp kat saya bang. Abang screenshot, abang WhatsApp kat saya. Nombor link kat bawah ni eh. Okey bang, terima kasih. Terima kasih. Confirm bang puas hati. Tapi itulah ada tampalan. Kalau abang pakai sendiri memang sangat berbaloi. Tapi untuk jual saya tak sarankan lah. Okey bang, baik-baik. Thank you Joki, sama-sama. Kejap. Okey. Oi, dia WhatsApp terus tu. Tengok rambut lah. Hei, janganlah. Kuat lipat Abang Faiz kita ni. Janganlah lipat. Dan WhatsApp Joki. Okey bang, saya dah terima. Terima kasih banyak bang. Okey, yang ni pun 9 UK eh. Likod sportif. Kejap eh, saya nak tulis jap. Saiz 10.5 ada. Ada. Eh, jap. 10.5. Jangan masuk. 10.5. Kasut running ada bang. Abang nak 10.5. Kasut running. Tapi rasanya bukan 10.5 lah bang. Kasut daroga. Kasut main air nak. Review bos. Baik. Kejap bang eh, saya nak tulis kejap bang eh. Kejap. Abang Jason sekejap bang. Adik. Nak makan duduk je. Acap pun sama. Okey, ada dua bang. Ada dua eh. Daroga, Adidas Daroga dengan Acid Triple Black. Alah, Daroga 10 UK lah pula. Aduh, Daroga ni 10 UK, salah. Acid lah, Acid 10.5. Customer first, okey betul, tengok. Nak tengok adik. Eh, apa ni? Review bos. Okey, baik. Sekejap bang. Sekejap eh. Sabar. Santai. Saya nak buka tali. Tali dia. Ya Allah. Dia ikat. Tak nak bagi buka ni. Okey, dah siap. Nak siap. Nak keluar dah. Sabar. Sebelah pink tu bang, tolong review. Sebelah pink. MX 270 eh. Boleh. Sabar bang. Sekejap eh, saya preview untuk abang apa tadi eh. Abang apa ni? Abang Dota eh. Saya panggil abang Dota je eh. Saya review untuk abang Dota dulu. 10.5 UK. Lepas ini saya ambil yang MX 270 untuk abang Azmi. Boleh bang eh? Alright, sabar bang. Santai. Okey. Joki first baru-baru lagi dalam bidang buat live ni. Agak kelang kabut. Minta maaf. Okey, Acid Triple Black bersaiz 10.5 UK. Kita tengok eh, satu per satu eh. Saya akan review lambat sikit tau untuk kepuasan eh. Minta maaf lah. Ini kan Duta Pyro tadi, janganlah. Kena nama tu nama ayah dia bang. Baik abang minta maaf. Kena nama tu nama ayah dia. Abang kena pergi cari dia minta maaf tu. Sebab salah. Takut. Okay, tak ada gua kan. Abang Duta ada dia. Acid running.
bersaiz 10.5 UK eh. Ha, tengok eh, body material dia tiada jahitan eh. Ha. Ha, lawa dia punya body dia lawa lagi. Ha, body dia lawa. Triple black. Santai di pantai, pantai ada petai. Homboy. Pas tuan, oi pas pula dah. Tak nak eh? Okey, tak apa. 10.5. 10 UK ada bang, 10 UK. 10 UK saya ada. Ada Nike Cortez, Adidas Daroga. Macam ni bang. Terima kasih bos. Sama-sama bang. Minta maaf bang kalau tak kena mata bang, minta maaf. Saya usaha mana yang mampu bang eh. Terima kasih bang sudi hadir live kampung bang. Okey abang Ami, abang Ami ada. Ni apa ni? Apa UK? Sembilan UK. Air Max 90 ada tak? Air Max 90 dah habis dah bang. Dah ada orang lock dah. Abang Amir Syaz, Air Max 90 dah ada orang lock lah bang. Minta maaf bang eh. Dah habis lah. Ada dua je. Tak apa bos. Semoga maju jaya bos. Sama-sama. Sama bang. Abang pun semoga abang maju jaya bang eh. Terima kasih bang sudi hadir. Okey, MX270. Okey, kita tengok sini dulu. Belakang ni gini asal apa kamera ni. Pasang lampu lah. 270. Eh, body dia. Kelihatan eh, kelihatan ada kesan gam eh. Ada kesan gam. Nampak eh. Lepas tu kesan calar. Dia masih keras tau. Dia masih keras eh. Dia masih keras. Okey, kita tengok body dia. Abang tengok jari-jari ni tau. Tiada jahitan eh. Tiada jahitan. Dia punya form tapak dia ni. Jap, tutup lampu. Standard lah. Ada kedut-kedutan ni. Set tak nak bagi pergi sama. Tak nak fokus pula dah. Okey, cantik. Tu. Yang ni pun sama, ada kesan. Kesan gam lah, kesan gam. Tapi tak apa. Saya tarik dia tak longkar langsung eh. Okey. Cuma, okey, saya tunjuk tapak dulu, tapak dulu, tapak dulu. Sabar, sabar. Tapak dia standard lah. Emek. Sini form eh. Yang putih ni form. Grip lagi. Insole je insole bukan asal. Insole je dia dah tukar eh. Insole dia dah tukar. Belakang ni tiada jahitan mahupun tampalan. Insole je dia dah tukar. Bersaiz Allah. Cerahnya. Tu je UK. Insole je dia dah tukar. Sebelah kiri, sebelah kanan. Yang ni pun sama. Nike 270. Ada kesan gam. Cala-cala tu biasalah eh. Normal, kasut banda. Air pun keras lagi. Air dia memang ada lah. Memang ada eh. Kalau ada komen yang saya tak baca tu, minta up balik eh. Abang tengok dia punya body dia ni. Material kain ni memang tiada jahitan mahu pun tampalan. Tengok tu. Ada sikit lah ada tarik ni. Tapi okey je.
Okey, nampak tu. Sama dalam. Belakang pun cantik lagi, tiada tampalan, insu dah tukar. Bersaiz. Oh. Oi, dia jadi kelang kabut. Apa beza air lembik dengan air keras, bang? Ah, 7 okey. Kejap bang eh. Kalau air tu lembik, air ni kalau lembik, dia maknanya air ni, air yang bekas dia ni, dia dah bocor. So bila dia bocor, macam contoh dia dah pecah kat belah sini ke, dia dah pecah sini ke, dia dah pecah sini ke kan. Jadi dia akan tak sedap lah bila pijak tu. Start dah, ha, betul. Dia nak mula nak belajar dah. Buku, bawa buku, buku. Tapak yang sama. Okey, insu je dah tukar. Kalau Abang Amin nak 7 UK, bersaiz 7 UK. Kalau nak RM, sebabkan insu dah tukar, itu ada kesan-kesan gam kat belakang-belakang ni. Saya nak jual murah je. Ambil lah RM50. RM50 Jalan, RM50 jalan. Boleh siapa tolong ni ajak tadi? Saya mencari. Baik sifu tu yang nak minta nak minta jumpa depan-depan. Dia sekarang kan PDPR. Sekarang PDPR bang. Allah, aku lupa lah, terlepas pandang lah. Mana pula lah hai. Baik sifu lock 46. Aish, serih lah bang. Janganlah 46 bang. Amik ni. Amik mana dia? Betul ke bang? Kalau pasti komen pasti bang. Kalau pasti komen pasti. Abang Abemak, Abemak. Pasti ke bang? Abemak, Abemak. Oh Abemak. Adakah pasti ataupun guru ataupun gurauan semata-mata? Abang Mak, are you serious? Oh, are you serious? Abang lock 50 lah bang. Kalau berani 500. Abang lock 500. Kalau serius bayar, kita PM belakang. Kalau joki bagi tengok muka baru boleh up harga. Adulah. Aduh, sakit pinggang weh, sakit pinggang. Mana pula kain aku ni kat sini? Kalau joki bagi tengik, liok liok, dia tengik tau, bukan tengok. Itulah maknanya. Makna kata. Makna kata kalau lau joki bagi tengik. Tengik muka baru boleh up aga. Menyesal teruk dia typo. Ini kan dia marah ni. Lah, siapa suruh typo? Okey, Abang Mak betul ke ni? Senyap dia, lok-lok tu dia senyap. Ni jual bayar ni. Abang Mak senyap pula dah. Kalau betul saya nak simpan bawah, kalau tak saya
nak letak atas balik. Ya. Sekejap eh, kita tunjuk bawah lah. Tapi mak dah perinsan tu. Okey. Tak apa, tapi dia ada dalam ni. Nampak dia. Sebab salah pula. Dia ni nak ke tak? Tak apalah, kita bawa turun je lah eh. Kalau dia nak nanti, kalau dia tak nak pun kita up dia lah nanti. Kemudian hari. Mana? Eh, seletik tadi mana? Ya Allah. Oh, ni. Dia nak ambil kat rumah kot. Hai, janganlah bang. Suka betul dia. Kena macam Yushaimi kan. Tiba-tiba sampai. Abang ada sekali ke? Abang Jason ada sekali ke masa tu? On preview ya. Lupa. Sorry, maafkan saya. Kejap eh, saya nak tulis jap. Allah, ni. Kejap. Nudin. 55. Siap pos. Okey. Mana ada ikut kerja lain? Yelah. Sebab abang mak cakap abang dia datang dengan abang dengan abang Jason. Nak tengok CM tu. Oh, CM. Sekejap bang eh, saya boleh jap. Okey, CM dia tadi tu. CM dia besar, CM dia 7.5 dah pula. Damn. Kena pula CM dia. 27.5 cm. JP lah. UK 9, Euro 43. Yalah ni. Tengok dengan yang MX 90. Lebih kurang lah. Macam eh? Lebih kurang bang. Dari segi tapak lah. Sembilan UK. Lawa kan, lawa saja. Leather dia memang keras. Elok lah. Leather dia jahat lah tengok. Lock 513 free. Okay. Boleh, tak ada masalah. Abang tengok ni dulu eh. Kesan tu. Lau dengan Adidas tadi tu. Ni. Nampak tu? Ada kesan tau. Abang Jason. Eh? Satu sini. Dia kesan dia berlari-lari. Dia berlari. Ni kasut ni orang yang saya tahulah. Kasut ni bekas polis yang pegang. Dia lari-lari nak kejar. Fak, tersandung gitu. Cekung. Cekung bunyi. Ada kesan lah, ada kesan. Dia tak lawa lah, tak lawa. Ni, nampak? Bulatkan mata anda. Ada kesan tu. Sebelah sini ada, tak ada apa lah, okey je. Sebelah sini okey.
Sebelah sini okey. Tahu-tahu je dia berlari. Ni nak pergi kena joki ni. Memang dia berlari lah. Dia lari gini lah. Kalau tengok pada siasatan asal dia, siasatan awal dia macam ni bang, dia berlari. Kan tak kaki kanan ni kan? Ni kaki kanan dia. Dia berlari terkena. Puff. Kena kat situ. So nampak ada kesan tu. Kesan pelanggaran ni antara kaki kanan dengan kaki kiri. Nampak tak? Kita borak-borak je ni. Nampak ada kesan tu. Disebabkan pelanggaran ni dengan yang ni, dia berlari tadi tu suket dengan Adidas tu. Okey, baik. Joki ni. Orang baru nak borak ni. Geram betul. Okey, satu. Orang tengah kacik ni, tengah borak ni. Tak ada. Dia marah tu kan. Alah, kacau lah ini. Okey. Okey tengok . Satu. Oi, sama bang. Sama-sama. 27.5 kan? Sama lah. Nampak tu? Okey. On ke on tak on? Abang lock semula bang. Abang lock on je. Tulis on. Berapa saya nak? Abang ambil RM10 bang. RM10 cepat. Abang Jason RM10. Cepat, cepat. Come on. Cepat. 1 2 3 1 1 2 3. On off. Okey bang. Terima kasih. Likok sporty RM10 gila ah. Wih, dia cepat. Leak tu. Aduh, marah. Kelang kabut dia kan. Saja nak bagi kelang kabut tu. Dia kata pundek lah . Dia lagi RM10 lah . Tengok laju dia on. Terima kasih bang. RM10 ada ke bos? RM10 ada. Triple black ada. Acid triple black dengan Daroga RM10 ada. Nike Cortez ada RM10. Katakan je yang nak yang mana. Nanti PM tengah boleh. Abang Muhammad Apizan, Apizan. Apizan King ada. Saya RM10 ada. Adidas Daroga ada. Acid triple black RM10, RM10.5 tu rasanya. Nike Cortez ada. Nike Cortez dengan Nike Running tu 11. Daroga dengan Converse. Review bos. Review yang mana bang? Abang nak yang mana? Ada Nike Cortez ada. Daroga ada. Acid triple black ada. Nak yang mana? Saya besar-besar bang. Abang Muhammad Nur Aizat ada. Ada 10, 10.5, 11, ada 2. 10, 10.5, ada 1, 2, 3, 4. 11 ada 2. 12 ada 1. Nak yang mana? Kalau buat naik semua ni, penuh ni bang. Minta maaf bang. Abang cakap je nak saya apa, saya pergi. Satu persatu, black saya tak nak. Okey, baik. Sekejap bersantai bang. Saya tulis jap. Ambil random, baik. Review bos, satu-satu ambil random, okey boleh. Thank you.
Okey, Nike Cortez 10 UK. Okey, 10 UK bersamaan 29 cm. Okey, ini Nike Cortez 10 UK bersamaan 29 cm. Okey, apa tengok body dia. Lawa lagi body dia. Memang tak ada kesan jahitan 10 UK. Laju sikit lah saya review sebab ada benda banyak. Yang cuma yang ni lah, Nike faded lah. Insole asal, tapi dah faded lah, nampak Nike tu. Tiada tampalan belakang. Okey, bersaiz 10 UK. Okey, look at the tapak. Sini haus. Yang lain penuh. Sini sikit haus lah. Okey. Bersaiz 10 UK. Sebelah kiri. Sebelah kiri . Okey, ni belah kanan. Ini penuh. Warna hitam. Okey. Sweat leather dia kemas lagi. Jari dia pun kemas lagi. Aish. Okay. Nampak ke tidak? Ambil random boleh. Jari pun kemas, tak ada jahitan apa-apa body dia. Okay, look at the tapak. Sini . Sini haus. Yang lain okay. Ni kotor sikit. Okey. Tapak hidup lagi. Insole dalam pun sama, Nike orange tu, tapi dah faded sikit lah. Tiada tampalan belakang. Ni tiada tampalan, bersaiz 10 UK. Okey, yang ni mahal sikit tau sebab yang ni orang punya. Dia tumpang kat saya. Kalau siapa nak Nike Cortez 10 UK ni, kalau nak yang ni RM70. Ni orang punya bang, ni orang punya. Saiz 9 ada apa je bang? Ada banyak bang. 9 kasut running lah yang banyak. Dekat atas ni ada Vapormat, ada satu KD. Oh, atas tu tak nampak . Tak apa, tak apa. Okey, ni 10 UK . Kalau nak 70, RM70 10 UK. Safety boot ada tak joki? Tak ada bang. Abang Daniel Fitri saya ada Nike running banyak. 9 UK. Bawah ni ada Adidas Kill 9.5. Okey, satu lagi. Daroga ada, Daroga nak 10 UK. 10 UK juga. Ni original . Yang ni harga keras sikit . Daroga bersaiz 10 UK. Daroga original. Salam bon, LMD All Black. Ada tak? Maaf bang. Adidas NMD tak ada lah bang. Saya cuba-cuba juga cari tu. Tak ada lah bang. 8.5 . Tak ada bang. Tak maaf bang. Waalaikumsalam bang. Terima kasih sudi hadir bang. Okey, nampaknya okey, Daroga . Ini Daroga, Daroga, Daroga. Adidas Daroga 10 UK. Kasut mi air. Lawa lagi, lawa lagi. Adidas 9.5 UK tu berapa? Adidas 9.5. Bawah ni. Yang ni abang ambil lah bang. Original ni. Adidas Kill. Kill ke Kin? Adidas Kill. Yang ni abang ambil lah 5.5.
55 bang yang tu, 55, 9.5 lawa, serius lawa. Tak ada masalah apa pun. Ha, ni daroga 10 UK. Ha, lawa ni lawa. Yang ni mahal sikit lah. Oh, ini tak ada apa ni, bukan. Ha, dia tak ada apa eh, tak ada apa eh, jaring eh. Tengok detail eh, jaring dia tu dah logar, tapak dia lagi lah. Wah, sini lah. Salam boy, AJ Lux 9 UK ada tak bos? Alamak. Waalaikumsalam abang Ahmad Iskandar, minta maaf bang. Tak ada lah bang AJ Lux kan. AJ Lux, tak ada bang. Saya AJ dah tak banyak sangat lah. Ada pun sebut sebalen-balen je. Insu-insu asal. Ni bukan apa eh, dia pakai stocking tu dia sangkut kat sini. Bulu stocking dia tu sangkut kat sini. Bersaiz 10 UK. Daroga eh. Daroga, daroga. Condition sebelah pun sama. Tiada tampalan apa. Tali ni tali original ni. Saya rasa ni tali original sebab rasa dia tu lain. Sebab bila kita pegang tu dia rasa kosong, lepas tu lembut, keras, komplit. Dia tak macam biasa lah. Ni ada kesan sikit pemakaian dia. Belaga ni, belaga. Nampak tak? Tak nampak ni. Tu tercarik lah, tercarik. Tapi dia tak koyak eh. Salam bang. Minta maaf bang Ahmad Iskandar, tak ada bang AJ, AJ Low 9 UK. Daroga eh, daroga 10 UK, 10 UK. Yang ni kalau nak ambil 55 10 UK, 55. 55 eh. Sekejap, mana ni tak nampak ni. Abang tadi 9 UK ada lagi ke? Aduh. Abang Nur Azizat. Ah, sudah. Abang ambil 55 yang mana bang eh? Abang ambil daroga ke ataupun Adidas Neil tu bang? Abang Nur Azizat, boleh abang bagi tahu tak mana yang abang ambil tu? Daroga. Okey, baik bang. Terima kasih. Abang screenshot bang. Okey, abang screenshot sekarang. Abang tekan link WhatsApp dekat saya bawah ni. Lepas tu abang hantar gambar saya kat saya eh. Okey, abang kalau semenanjung tambah RM8 bang eh, postage. Okey bang, terima kasih. Semoga abang dimurahkan rezeki, dijauhkan daripada mara bahaya. Terima kasih bang. Dan screenshot. Okey, baik bang. Oh. Do you continue lah. Okey bang, terima kasih bang eh. Ada lagi yang 8.5 tadi. Aduh, kosong pula air depan tu ya. Amin amin. Okey, terima kasih bang. Nanti lebih live saya, habis live nanti saya balas WhatsApp abang eh. Saya akan reply. Jangan reply kalau abang, kalau orang minta payment ke apa. Saya dah siapkan nombor account saya kat dalam saya punya description live tu. Nombor CIMB Bank, Amfa Future. Okey, 9 UK. Allah, wakabar. Converse 10 UK ada? Ada, ada, ada. Satu je. Tapi yang tu, orang tu dia nak bagi free sebenarnya. Saya nak ambil harga postage je tu, 10 UK tu. Kalau nak, nanti saya preview. RM55. Nak ke tengok? 10 UK, 10 UK. White label low eh. White label low. Converse. Saya nak RM10. Lot nombor telefon RM10. Kasut memang okey je. Sangat okey. Dia bagi free. Alright, up sikit boleh boleh. Sekejap eh. Dan WhatsApp. Okey, baik bang. Terima kasih. Nanti saya balas bang eh. Okey, Converse low tadi eh.
Dia nak bagi free. Toke dia ni, owner asal dia nak bagi free. Dia nak buat amal jariah sebenarnya. 9 UK boleh bang? 9 UK. Mana 9 UK? Kupas, abang kupas, abang nak 9 UK. Saya ada kasut running ada bang. Kasut running ada, vapor mat ni pun 9 UK. Okey, ni Converse dia eh. Kalau nak RM10 je. Saya ambil harga postage. Sebab dia bagi free. Abang bayar saya RM10 je. Itu pun untuk postage lah, postage. Ni geram lah tengok ZX tu. Ambil lah bang. Murah lah tu. Tapi 3 angka juga lah. Sebab dia ada repaint ni tu. Dia ada repaint. Jadi spoil sikit lah. ZX saya berapa? Saya 10.5 bang. Yang ni kalau siapa nak eh, saya preview jap, lebih kurang je lah eh. Sebab dia dia tulis sini 11 tau. Tapi pada tag 10. Converse 10 UK ni. 11 US. 45 euro. Okey je Converse lagi masih ada, tiada tampalan. Ni bukan tampalan, ni memang asal Converse macam ni kan. Betul tak? Siapa yang main Converse dia tahu lah. Sekejap tengok. Gambar pecah pula. Tak puas hati nak tunjuk kalau ni asal lah, asal. Tapak dia pun okey je, cuma ada kesan sini lah. Kesan pemakaian dia tu. Yang ni saya nak RM10 je bang. Ambil lah bang. Saya ambil harga postage tu. RM10. Sama tak? Kiri kanan sama. Ni orang tu, owner dia nak bagi free je. Tapi saya ambil free lah. Tapi semua saya ambil postage lah. Kos untuk postage. Apa salah apa susah sangat nak sebut postage ni. Haram jadah tu mulut ni. Dia jadi posh pula. Kalau nak lock nombor telefon RN RM10. Ngam, cun. Lock bang nombor telefon bang. Untuk rekod saya eh. Sebab kan owner tu tak percaya. ZX tu saya 10.5 UK. Original, tag kiri kanan berbeza. Tapak masih grip dan lembut. Banyak makan ikan patin tu. Amboi. Dia punya. Okey abang screenshot. Abang hantar WhatsApp kat saya eh. Lepas tu kalau abang nak bayar tu pun boleh. Dekat nombor akaun saya CIMB Bank, Amfa Future Legacy. Tak ada lagi ke kasut free joki? Ada, saya 8. Nak, saya 8. Kalau nak ah. Saya 8 nak, saya 8. Eh, aku tadi tak ambil nombor telefon lah. Aduh, kurang kabut lah aku ni. Satu. Tak ada lagi. Kecil segi lagi 8. Itulah. Nanti abang WhatsApp saja bang eh. 577 399 3494 RM10. Okey, terima kasih abang Pak Jabi. Akhirnya tertunai juga permintaan minggu saya ni. Semoga beliau dirahmati eh member saya ni. Okey, terima kasih abang Pak Jabi eh. WhatsApp yang dah pin tu kan? Ya, betul. Nanti kalau kata abang nak bayar kat saya tu pun boleh, kat akaun ada Amfa Future Legacy dekat live saya ni. Description kat luar. Caption kat luar live tu ada nombor, ada nombor akaun saya sertakan tu. Takutlah scammer buat kerja kan. Okey bang, terima kasih bang. Kecil 8 jam tu. Betul. Lagi apa lagi nak tengok? Tapi tadi aku tanya awak tak main.
Tim Bekasi. Sekejap eh, saya susun je. Aduh, tak habis tu dah. Okey. 10.5 ZX tu berapa harga? Review sikit. Boleh. Atira, kasut lady ada ke? Ada, Atira. Saya apa kak? Beritahu je. Nak payment terus, malas tangguh. Kita mudahkan kerja joki. Baik, boleh. Abang, abang kat saya punya ZX tu. Sekejap, saya tunjuk lah. Pin nombor akaun. Alamak. Nombor akaun boleh? Tak tak nombor akaun. Tu dan awak tak nombor akaun tu awak pin. Awak komen. Pin nombor akaun. Kejap bang eh. Saya ada dekat caption live saya tu ada tulis nombor akaun saya bang. Abang tekan see more tu. Abang boleh tengok nombor akaun saya CIMB Bank. Amfa Future Legacy. Sudahlah dah. Sketches. Macam mana ni? Sekejap. Sabar tuan-tuan sabar. Sekejap eh satu-satu. Ni dah mula biru dah ni. Cik nombor B. Aduh. Okey, 11.5 saya tak ada. 11.5 saya tak ada. Sebelah UK ada. Sebelah UK dan 12 UK. Sebelah UK tu Nike running. Sebelah UK tu Adidas New Label. Dia sneakers. Okey, Kak Atira, Skechers saya tak ada. 24. Wish, 24. Saya ladies ada 5.5. 24 berapa cm eh? Rasanya 5 kot. Sekejap. Review sebelah UK boleh. Sekejap eh. Ni nombor akaun saya tu. Nombor akaun CIMB Bank. Baguslah dia ni. Sarah Aisyah Ashraf ni. Betul lah tu nombor akaun saya eh. Habis lah. Okey, tak apa. Thank you. Akak Atira ada 5 UK kalau nak. 5.5 UK, 25 cm. Dan share gerak dulu bang, nak tengok badminton. Boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam bang, terima kasih banyak-banyak bang. Review ZX offer harga bos. Allah, lupa kat dah. Itulah pasal kak tak suka kalau ramai-ramai ni. Dia seronok 2-3 orang. Kita nak borak-borak santai-santai kan. Kita nak review santai-santai, buat puas hati. Bila ramai-ramai ni request jadi kelangkabut lah. Okay, abang tengok dulu bang eh. Ni tak ada repaint tau. Ni original asal. Harga dia bang eh. Harga dia. Bang, ya. Yeah. Abang Nur Azizat. Dia saja je kelangkabut. Aduh. Apa bang? Apa abang Muhammad Nur Azizat ni? Kenapa bang? Sini ada kesan sikit lah. Lupa nak tanya poster bayar JNT ke macam mana? Ya, yeah, betul. Poster tambah RM8 untuk semenanjung bang. Dia panggil abang tu, ya Allah. Kelangkabut gitu jadi. Tak ada salah ke? Sebelah UK joki. Kejap bang. Lepas pada yang ZX ni, saya up yang sebelah UK kat bawah. Saya dah ambil dah. Abang Muhammad Nur, sabar bang eh. Ni tangan ni kan hilang tadi, hilang. Dia tak tahu nak pergi mana dah. Okey, Nur, terima kasih bang. RM8
semenanjung eh. Okey, abang tengok eh. Body dia yang lain semua solid. Ha, tengok atas. Ini kain payung tau ni. Yang ni kain payung. Ha, ni kain payung eh, kain payung. Okey. Ha, tengok dulu. Saya merasai eh, saya. Okey, ciao Papa Roger. Baik bang, terima kasih bang. Item grade apa Z ni? Oi, XZ. Tak tahulah bang, grade ke apa ke. Nampak pun macam Z, tapi dia bukan suede leather kan. Ha, tu yang saya pun confused. Sebab tu saya tak berani item grade. Rasanya grade lah bang. Ha, dia tapi yang ni okey pula kemas. Padding dia ni. Ha, tiada tampalan eh belakang. Insu-insu asal. Tak tahulah bang, tapi tag kiri kanan berbeza. Lepas tu made in Indonesia bang. Ha. 10.5 UK. Nampak made in Indonesia, tag berbeza ni. Tengok insu dalam. Oh, tak reti dah pula kita yang dalam ni. Tapi melekat dah sikit tu. Ha, tapak memang hidup lah. Hidup. Ha, ni nampak ni. Eh? Kesan terbakar. Agaknya dia cair. Okey. Tapak okey lagi. Tapak grip. Tiada crack eh. Ha, itu kepuasan dia maksimum yang penting. Sebab barang ZX ni sangat-sangat sensitif. Sensitif kau. Okey, sebelah lagi. Sama juga. Ha, ada reflect. Oh, ada reflect sini. Baru tahu. Oh, reflect. Oi, kalau reflect harga naik ni. Tambah. Tak ada, jangan risau. Harga mampu milik ni. Untuk pakai. Untuk jual tak digalakkan eh. Untuk pakai. Ni kain payung eh. Dia ada titik, ada tak lalat dia kat sini. So maksud kata, kalau bila warna biru ada kat sini, memang kantoi lah. Memang warna biru ni dia ada repaint rasanya. Betul tak? Ataupun, tapi kalau tengok pada biru ni tak ada pula kesan repaint. Tak tahulah. Terpulang lah nak letak macam mana. Tapi saya jual je lah dengan harga yang berpatutan. Eh, okay, tengok betul-betul sebelum membeli. Tengok kepuasan sebelum membeli eh. Kan sampai-sampai kan apa ni, sampai-sampai doa tak elok pula kan, tak syok lah. Saya akan previewkan apa yang sepatutnya preview lah. Insu-insu asal. Dalam padding kemas lagi lah. Tebal. Tiada tampalan belakang. Reflect. Berapa cm? Okey, sekejap. Ni saya select item dengan orang ni. 29 cm bang. 29 cm. Ni 120. Ini 007. Yang ni 007. Yang ni 120. Indonesia juga. Okay, tapak dia. Sini dah haus sikit. Okay, dia tapak memang grip lagi lah, grip. Dengar tak? Dengar. Kalau nak ini saya nak murah je. Sekejap saya patah ring ini dulu. Tak ada crack. Okey. Berapa hati nak tunjuk. Kena 10 orang minta benda yang sama pisang aku. Okey, kalau nak ambil lah ZX ni, saya berjual dengan harga teng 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 teng.
100 jalan. Gila original bang 100 malam ni je tau. Sialah sebut harga. Okey jap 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 jap. Ah depan ni ada repaint. Ah tu. Ah ini yang sebenarnya punca saya nak jual murah. Ah ni. Nampak tu? Dia ada repaint tau. Abang Zaidi relax tu. Abang tengok dulu ni kesan repaint ni. Kalau kata sayang saya tak ngam. Abang tengok Abang Zaidi jap bang. Ada repaint ni bang. Nampak tu? Kalau abang boleh buat yang sweat leather baldu ni, kain satin ni boleh buat balik. Ah ha, boleh, memang boleh sangat. Rasanya boleh. Saya masalah saya tak reti pula begini. Ah ha, tu, nampak tau? Kau pasti ke bang? Tak apa, send full detail gambar kat WhatsApp saya. Boleh. Oh, sempoi. Memang sempoi bang, Abang Zaidi Zakaria. Abang screenshot bang. Saya teliti gambar di sana. Baik. Saya zoom 4 kali ganda bang untuk abang. Abang Zaidi Zakaria. Ah postage abang tambah RM8 kalau jadi lah. Tak jadi pun tak apa bang. Saya lagi suka simpan ZX. Bila dah banyak collection ZX nanti kita main beat. Wow, sedap. Tu. Okay bang, screenshot bang eh. Dia 10.5 UK. RM100 je kan, gila lah. Mantap lah. Macam mana barang tak cantik padan lah dengan harga. Lawa nombor abang. Dan share dan screenshot. Okay bang, terima kasih bang. 360-30-31. Lawa nombor bang. Okay bang, terima kasih bang. Moga abang Murazuki diberi kesihatan dan dijauhkan daripada mara bahaya bang eh. Terima kasih bang sudi hadir dalam live kampung saya. Jangan lupa saya gambar detail kat WhatsApp. Ya, saya dah ada dah gambar detail dia. 4 UK ke 5 UK ada? Ada. Saya dah ada. Kalau abang tengok dekat carousel saya, market ada. Situ saya jual 1.5. Abang boleh tengok ah, kat carousel saya pun ada kat gambar. Tapi tak detail lah, tak rapat betul lah. Tapi saya beritahu lah ada kesan repaint tu. Okay, akak Asdot 5.5 ada kak? 5 UK tak ada. 5.5 ada nak? Nak kirain ni. Lawa kak? Akak ke abang? Selamba je aku. Minta maaf eh. Abang Asdot. Wui, Asdot. Ini kalau nak saya sebut ni bercerit air liur dia. Berasdas. 5.5 bang ini. 25 cm abang Asdas. Kasut running ah. Okey tak? 5.5 UK. Kalau okey saya preview. Nombor telefon Amy apa ya? Aduh. Okey, abang pergi dekat saya punya caption live ni. Ataupun abang tekan screen ni set ni abang sekarang. Lepas tu abang akan nampak saya punya caption kan. Abang tekan yang Simo tu ada nombor WhatsApp saya dengan nombor account CIMB Bank Alpha Future Legacy saya tu. Semua ada di kat situ. Abang tekan phone abang screen tu akan keluar caption saya live bandar kampung. Okey. Okey cantik. Bagus bang. Terima kasih. Mini le sempoi bere bere bang bere. Terima kasih bang. Okey akak tadi ada gear S besar tu. Oh ya ke 25 cm bang. 25 cm. 25 cm. Ini dah paling kecil bang saya ada. 5 UK eh. Sekejap, nak bagi apa kat bang? Kalau Vans boleh tak Vans?
Ha, ni ni kecil. Ni rasanya 4.5 ni. Vans ni 4.5 bang. 4.5. Sebab saya ukur dengan 5.5 tu dia dia kecil. Tapi dia tak, dia tulis woman use 6 UK. Maknanya 5 UK lah kot. Vans, Vans. Boleh tak bang? Vans kelabu. Kalau boleh saya preview bang. Minta maaf bang, yang ni je ada satu kecil bang. Sebab saya saya kecil tu tak ada lah. Abang tengok ni. Man US 6.5. Woman US US 8. Tak tahulah macam mana nak kira tu. Made in Vietnam. Vans. Sebelah UK ada tak bang? Ada. Abang Amirul. Oh, tapak penuh eh. Kalau abang as dot nak. Okey tak apa. Okey minta maaf abang eh. Minta maaf bang. Abang minta maaf sangat-sangat bang kalau tak ada bang, tak ada barang. Minta maaf bang eh. Kalau ada saya up bang eh. Okey bang, terima kasih sudi hadir live saya eh. Sebelah UK ada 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 kasut running ah. Ada dua, ada dua. Nike dengan salam Y3 ada tak bang joki? Oi, Y3 eh. Adidas. Adidas Y3 tak ada bang. Abang Amirul Ramli ada bang sebelah UK. Kasut running Adidas. Adidas apa ni eh? Adidas sama RDY. Tag kiri kanan berbeza. Sebelah UK made in China original. Tag berbeza. Boleh ke? Abang Nasir Kadir minta maaf bang. Waalaikumsalam. Okey, tak ada bang. Y3 Adidas Y3 tak ada bang. Minta maaf bang eh. Sekejap eh, yang ni sebelah UK eh. Untuk sebelah UK abang tadi minta. Boleh, cantik bang. Santai bang, santai. Tengah malam eh. Ni. Tu. Baik. Pasal apa kamera ni sengit pula. Okey. Adidas ada, Nike pun ada. Sekejap eh. Saya letak spring bagi handsome sikit bang. Okey, Adidas satu. Ni Adidas sebelah UK. Okey, sebelah UK. Ni Adidas apa eh? Boleh tahu tak? Saya tapi ini body lawa lagi semua. Tak ada jahitan. Sekejap eh. Saya pasang yang Nike pula. Ini spring. Aduh, jam. Satu lagi Nike eh. Ni Nike sebelah UK. Nak tengok yang mana bang? Adidas ada, Nike ada. Sebelah UK dua-dua. Tapi Nike ni nampak besar sikit lah. Biasalah Nike kan dia besar setengah kan. Abang Amir Amiruddin. Amir Amiruddin. Dah selama je aku sebut nama orang salah pula tu. Amir. Abang Aminul Ramli. Harga. Abang nak yang mana bang? Yang mana? Yang mana? Sebelah UK. Ni. Nike Downshift. Downshifter 6.
Ah, tiada tampalan apa, memang lawa. Harga yang mana bang? Harga yang mana bang? Adidas ke Nike ataupun nak ambil dua-dua? Ah, dua-dua kita bagi special rate. Wow, special rate. Wih, lawa lagi. Ya Allah, dua-dua cun, cun. Oh, abang tengok tapak bang. Ya Allah. Bapak merekam ni bang. Body yang saya review dulu abang eh, bagi perhati abang eh. Saya letak harga kan tak guna juga kalau kata kasut parah kan. Eh. Ada reflect tak kita belanja sikit? Ui, ada. Tak ada, tak ada. Baru nak ni ha, sembang lebih. Tak ada rupanya. Tak jadi nak sembang lebih. Bunga cantik lagi. Oh, ini sebab saya terikat lebih. Kelang kabut. Ah, ha, tiada jahitan eh. Okey, tengok. Salam hadir dari tadi, boleh send star ke? Jangan stand. Jangan. Husni Adriani. Insu tak pasti asal ke tak. Terima kasih Husni, sudi hadir. Tiada tampalan belakang. Besar sebelah UK. Eh? Yang sebelah lagi mana? Mana? Wah, dia mula datang dah kelang kabut dia. Sama juga Insu. Lawa lagi lah, lawa. Span pun padding dia keras lagi, tebal lagi. Body jap. Ni apa hal ni? Ni kotor bang. Ni kotor eh. Dua-dua berapa? Okey boleh. Jap. Jap bang, sabar dulu. Kita review dulu bang. Takut kan tak kena, tak kena body yang mata kan. Kalau abang nak ambil combo, ambil lah bang. 100 lah, 100 combo eh, 100. 50-50 satu. 50-50. Ambil lah bang, 50-50. Tapi lawa lagi lah, puas hati lah bang. Serih puas hati, jaring tak ada jahitan ni. Saya pun baru tengok ni. Oh, yang ni macam benda ni. Tak ada apa. Mana ni, mana. Lock, okay lock. Baik eh bang, boleh je. Sebelah UK eh. 075. Tapak. Oh, ni Adidas Traction. Tapak Pono eh, Pono sebelah UK jap. 075 088. Okey, original eh. Lock, okey, abang lock nombor telefon bang. Abang lock nombor telefon. Lepas tu nanti abang screenshot nombor telefon tu. Okey, boleh. Abang screenshot. Lepas tu abang WhatsApp kat saya. Okey, saya ping nombor telefon jap. Okey eh, tu nombor telefon saya. Okey bang, terima kasih abang Ami Nur Ramli. Moga abang dimurahkan rezeki. Dijauhkan daripada mara bahaya bang eh. Okey bang, terima kasih bang. Screenshot bang eh. Screenshot up up 9.5 boleh. Nombor tak naik lah. Nombor telefon. Ni yang saya pin ni bang. Nombor yang saya pin ni. Sudah. Tu. Lambat sikit kot. Boleh ke? Dapat ke? Dapat tak bang? Sekejap-sekejap eh. Yang abang yang 9.5 sekejap bang. Ada. Banyak. Jangan risau. Santai je. Saya ni kelang kabut sikit buat kerja ni. Minta maaf atas kekurangan. Aminul. Ramli. Okey bang, postis tambah. Okey next, boleh sekejap. Saya tulis dulu.
Okey bang. Dia dah mesej dah, dia dah mesej dah. Okey, terima kasih. Combo Untung dia dapat sebelah UK, saya lawa-lawa. Nak buat macam mana? Rezeki dia. Tak apalah, kita kongsi-kongsi. Kongsi-kongsi tu indah. Okey, next apa tu? Next Amir. Okey, 9.5. Abang nak cari, saya banyak kasut running bang. Kalau kasut running memang rezeki sungguh lah. Istimewa untuk sejati. Okey, boleh tak? Nombor tak naik lah. Eh, sudah lah. Ya, betul. Next, okey boleh. 9.5 eh? Ah, New Balance boleh? Slim ada tak? Ada. Ada, tapi kalau abang nak ah, Croc. Nak Croc abang Amirul. Thank you bang, moga abang rezeki sama bang. Doa yang sama saya bagi kat abang, abang Aminul Ramli. Terima kasih bang. Abang Amirul Nahwari. Tengok abang yang terkejut Croc tau. Saya belanja tapak dulu eh. Huh, gila Croc bang. Original tu. Nampak www.croc.com. Merekam bang. Tapak sini sikit awal eh. Croc 9 UK jap. 9 UK ke ni? Dia tulis 9 UK, M9 je. Dia tak ada tulis 9.5 ke 9 ke. Tapi nak tengok rupa dia. Jangan terkejut. Bunga bang. Sleep on lah. Susah nak dapat ni. Nak kata dia orang ketum bukan. Macam nak kata dia orang ketum tapi kain lawa lah. Sleep on ni 9 UK. Croc ni bang. Croc. Okey, gelak je bang eh. Sorry bang. Sebab ada satu je. Croc bang. Saya rasa original Croc ni sebab ada nombor made in China nampak tu. Croc. Kalau siapa nak ambil lah, murah ke Croc ni. Saya nak bagi 45 jalan. 45 mahal, 40 jalan. 9 UK kot, M9 eh. M9, 40 ke. Insul pun insul Croc tau. Insul Croc ni. Tapi siapa dah nak berani pakai ni kan. M9 eh. 9 UK lah kot. Siapa nak 40 jalan. 9.5 jap. Ada New Balance. Daun-daun pucuk paku Muhammad Akmal. Oi, dia ada. Ya ke pucuk paku? Kau mana mandai ya? Tentang bola kahwin dan kena sayur kau kan. Muhammad Akmal tu kawan saya, jangan risau. Pucuk. Pucuk banduang. Pucuk banduang. Apa tu? 9.5. Saya ada New Balance 520. New Balance 520. Lawa gila body dia. Serius, sumpah lawa. Memang rugilah kalau kata tak ambil lah. Tapi kalau kata tak kena mata, tak guna juga kan. Kasut running tu ringan gila dengan lawanya. Kalau nak pucuk guang. Gaya tunjuk tapak macam ye-ye dah kan. Tapi sekali tunjuk body, nak haram. Mana hijau kau. Kejam betul joki. Allah. Ni 9.5 UK bersamaan 28 cm, 44 euro. Pahal kau sini. Okay. Jangan lambat-lambat, biru nanti.
Kawan sekolah matematik dulu kat Taman Neo Garden. Amboi, oh, kelas matematik kau eh. Sangat, buat aku kelas sisi lah, eh. Sisi. Puma ada tak? Alamak. Tak ada lah bang. Saya ada Reebok dengan Asics. Reebok, Asics, Nike. Lawa bang ini. Serius lah kat lawa. Puma tak ada bang. Eh. Puma. Tak ada. Puma tak ada. Ada sebenarnya. Okay, tak ada. Tak ada dah. Kain jahit lagi. Kain tak ada jahitan eh. Tak ada jahitan. Body dia. Macam baru bang. Sorry macam baru. 520 comfort ride. Look at the tapak. Ya Allah tapak bang. Ai ada kat sini punya. Dia main badminton ni, main badminton. Tapak form eh. Yang ni saya nak murah je. Ambil lah. Sekejap tengok insu dalam tu. Tiada tampalan. Tapi dia tapak insu dalam dah tukar rasanya ni. Klimakul pula pakai. Bersaiz 9.5 UK eh. 520. 10.5 UK. 10.5 ada. Eh, jap. Oh, lor, dah kena kruk. 10.5 tak ada, bang. Saya ada 10. Oh, ada. Eh, ada. Asics triple black. Adidas 9.5 UK. Adidas. Okey, boleh. Sekejap. Ni eh. Kalau kata nak, RM40. Jalan RM40. Tapak haul je. Nampak tak tapak haul tu? Haa, tu. Tapak haul eh. RM40. Yang lain semua merekam. Adidas. RM9.5. Mana eh. Abang Duan Kamarudin Zaman ada Asics triple black 10.5 ada. Satu je. Adidas. Sekejap bang eh. 9.5. Ada triple black. Nak. Adidas apa ni eh. Saya tak kenal barang ni. Lawa triple black ni. Reflect siap. Cantik. Merekam. Yang ni lah reflect ni. Oh, jahat ni. Lawa ni. Ingat eh, saya belanja. Reflect dulu. Review bos. Okay, sekejap. Saya review yang abang 9.5 UK ni dulu sekejap eh. Abang Duan. Boleh eh. Abang santai je bang. Sekejap je. Lepas pada saya review ni, saya review ambil yang abang. Adidas eh. 9.5 UK. Yang ni 9.5. Triple black. Ada reflect. Mana satu lagi? Review bos lah boleh. Okay bang, yang ni murah je bang. Yang ni murah. Naik Adidas ni murah je. Dia memang ada. Ada ni lah. Ada reflect tu lawa. Okay, kita tengok satu-satu. Tutup lampu dulu. Silau. Okay, Adidas. Lawa lagi body dia. Tiada apa-apa masalah. Jaring dia ni pun penuh bang. Ni jaring tau. Ni jaring eh. Tak ada orang kata. Jaring dia tu tak ada yang koyak. Tak ada eh. Ni nampak eh. Kesan ni. Dia kesan dia berbulu sikit. Berbulu sikit tu. Tu. Nampak tak? Tapi dia tak. Dia tak koyak. Dia tak koyak. Yang depan ni pun. Ini sangat sensitif sini. Sebab selalu kena gam kat sini kan. Kita pasang lampu lah. Pagi puas hati. Nampak tau. Kemas. Biasa sini kantor biasa. Yang putih ni semua reflect.
pasal dia tak reflect. Jadi bila saya malas nak pasang tu sebab tak nampak material tapak dia. Kat sini haus. Oh, Adidas Tersion. Tersion. Tak kena barang bang. Okey, tapak penuh. Okey, masalah dia insole dalam ni Adidas. Asal lah kot. Okey, 9.5 UK, made in Vietnam. Adidas sebelah MB. Ha, sudah dah. Oh, depan ni je. Ya Allah, aku boleh mencari. Yang tu berapa yang tadi nak jual? 50 bang. Adidas Skill. Oh, reflect rupanya. Eh tak, mana ada reflect. Ha, kalau nak yang ni 40 eh. Yang ni 40. Kalau yang ni 9.5 UK, ada reflect. Haa tu. Kejap eh, silap, salah faham pula. Dia nak ada dah. Okay, ni apa ni? Sebelah. Silap pula. Abang yang tadi acid ni eh, acid triple black sebelah 10. 10.5 UK ada. Ha, Yoki dah pening kan ni sebenarnya. Dia mengantuk. Tak ada mengantuk apa pun. Tapi dia dah kelang kabut lah. Okay, Adidas Skill eh. Siapa kenal barang? Saya tak kenal barang. Tapi kasut ni serius lawa gila material dia. Saya yang jadi terpegun tu material dia tu. Adidas Skill. $9.5 UK. Ni kain jeans rasanya. Material dia lawa eh. Memang lawa. Tak nyesal lah sebab tu saya letak situ. Ikut kalau ada orang kenal barang lah. RM50 je saya nak jual. Ha, ni bukan koyak dia, memang ending dia macam tu eh. Ha, ending padding ni. Ha, jangan salah faham, koyak pula. Material dia. Okey, insole dalam eh. Insole dalam. Asal tapi dah okey bang. Thank you. Moga rezeki selalu. Boleh bang. Tak ada masalah. Sama-sama bang. Sudi hadir. Insole asal ni tapi dah faded lah. Tiada tampalan. Padding pun bersih lah, bersih. Made in. Ui, lain macam oh, dia punya tang dia. Okey bang, tak apa. Oh, tang ni keras ni. Made in Vietnam, 9.5 UK. Oh, tak nampak kot. Oh, nampak sikit lah, jauh lah. Tang ni lawa ni. Tak tahu lah, saya tak berkenal sangat barang ni. Hari ni jual 50. Okey, tapak dia pula. Sebelah pun sama. Aduh, gambar pecah lah. Okey, kalau siapa nak eh. Oh, ada kesan lah pula. Okey, turun harga. Ada kesan eh, turun harga. RM45 mahal ke? RM40 lah jalan. Siapa nak RM40? $9.5 UK. Original item. Tag kiri kanan berbeza.
saya nak pasang spring untuk abang yang 10.5 UK tadi. Abang Duan. Abang Duan ada lagi ya? Ada-ada kot. Acid triple black. Lawa acid ni. Okay, tak ada kan? Tak ada sih. Kita angkat terus. Tak ada masalah. Boleh. Okay, acid. 10.5 UK. Tak tahu lah 10.5, tapi sebab saya tengok tag dia ni tag dia tag dia 29 cm, 11.5 US, 46 euro. 10 UK ke 10.5 UK ni? Saya rasa macam 10.5, betul tak? Betul tak bang? Abang Duan? Ada-ada, ya betul. Terima kasih bang, sudi menunggu bang eh. Triple black. Minum air dulu joki. Air dah habis. Air dah habis bang. Okey, dia ni material dia ni. Kamu tengok betul kan, dia bukan patah ke apa tau. Triple black dia ni ni getah eh, ni getah. Saya 45 euro sudah. Ni berapa euro? Ini 46 euro bang. Kalau macam tu. Sekejap, 10.5. Mana 10.5 tadi? Okey, ZX ni 10.5 tau. ZX ni 10.5. ZX ni 10.5. Eh, kau biar betul. ZX 10.5, bapak beza. Oh, ini sebelah ni kot. Kan? Ah, sudah. Saya duduk 45 euro. Macam mana ni? Warning dah ni. Sekejap tengok kongres pula. Kongres ni 11 10 10 11 US juga, 10 UK. Oh yelah, yang ni 11 lah acid ni. Oh, ZX tu dah ada orang bang. ZX tu dah ada orang, dah ada buyer, dia dah ambil lah. Murah ke ZX 750? Belanja je lah belanja. Colorway macam ni saya jual 100 je. Sebab saya jual 100 je ZX 750 ni, tapi dah ada orang beli dah. Tak apa, kalau dia tak jadi nanti esok saya up balik, jangan risau. 100 mustahil lah dia nak lepas kan. ZX Indonesia mari tau. Indonesia tag kiri kanan berbeza. Tak apalah, dia nak buat macam mana, rezeki dia. Sebab joki tak kena barang. Okey bang. Macam mana abang nak hari ni? Aduh, okey sangat tu. Ya ke? Tak boleh nak buat apa bang? Orang punya. Dia dah lock dulu tadi. Nak ke tak? Tak apa, tak ada joki. Okey, tak apa bang. Terima kasih bang. Minta maaf bang. 10.5. Ada Nike 10 UK. Nak Nike Cortez. Hakimi Azra. Salam buat hadir dengan share. Terima kasih bang. Abang Hakimi, waalaikumsalam bang. Hadi, terima kasih dengan share bang eh. Terima kasih banyak. Abang Duan. Duan eh, panggil Duan sedap ni. Abang Duan, ada Nike Cortez 10 UK. Nike Cortez 10 UK, kelabu orange. Tu lah, 10 UK pun ada. Yang lain tu tak ada dah tu. 11-12. Besar tu. Kalau nak lah. Adidas Dragon, saya 7.5 ada tak? Adidas Dragon, tak ada bang, 7.5. Saya ada Adidas Superstar ada. Dragon tak ada lah bang. Kalau abang cari Dragon, abang pergi dekat Maris Bundle 79. Maris Bundle 79. Page lah, page. Ataupun nama dia Maris apa eh? Maris Aris ke?
Berapa euro? Yang mana bang? Nike tu eh? Sekejap. Abang Hakimi, minta maaf abang, tak ada bang. Minta maaf abang eh. Ah, rezeki bang, 45 euro bang. Ah, 45 euro bang. Cuci mata dulu boleh bang, tak ada masalah. 7.5. Oh, aku bang. 7.5 saya ada. Allah, saya ambil satu pula tu. Nak ke bang? Abang Duan Nike Cortez. Tapi ni agak keras sikit lah ke dia bang. Ini item ni select. Kawan saya punya, dia select. Sebab Nike Cortez dulu eh. Boleh bang? Abang Duan, body jangan risau lah. Dia masalah dia satu je saya beritahu eh. Ha, ni je. Tulisan Nike tu je. Dia dah faded ni. Yang lain semua merekam. Perhati lah. Jari yang penuh, kesan tanpa gam pun tak ada. Cuma kotor-kotor lah sikit. Tapi okey je sebab dia sweat leather kan. Abang tengok tu bang. Tengok body dia tu. Insole dalam asal tapi dah faded lah sikit warna oren tu. Padding pun penuh lagi. Spine pun cantik lagi. Bersih. Tiada tampalan belakang. Bersaiz 10 UK. 45 euro. Tapak au sikit kat belakang. Hai, hai abang Nur Aizizat. Dia dah puas selam lah tu. Ni bang. Ni au sikit eh. Yang lain merekam. Ni au sikit lah. Sikit je. Sebab patutnya dia tajam macam ni kan. Tenggelam. Tapi dia dah kurang lah sikit. Dah surut lah orang panggil. Yang depan kau test depan lah. Badminton kalah pula. Sudah. Dengan Indon ke? Kalah? Waduh. Serik lah. Kalah berapa frame bang? Abang Nur Azizat. Berapa frame kalah bang? Satu ke dua? Tiga game ke dua game je kalah dah? Aduh, spoil lah Malaysia ni. Ni tercari sikit. Tak ada lah ni bukan. Japan 3-1. Main dengan Japan ke? Bukan Indon ke? Sekejap ni badminton. Badminton lawan dengan Jepun ke? Semi malam ni bang. Oh ya ke? Okey tak apa, terima kasih review. Okey bang, minta maaf bang eh. Saya cuba bagi yang terbaik tapi tak ada bang. Sebab 10.5 agak kurang. Aduh, puas juga nak kena selam ni. Nanti 10.5 susah ni dalam dalam market bandar agak susah nak keluar 10.5. Sangat susah. Okey bang, terima kasih bang sudi hadir dan meluangkan masa eh dalam live. Kalau abang berminat ni saya jual kat abang ah. Kat seorang ni. Dia jual suruh jual RM70. Saya berani dengan abang kalau abang nak lah. Untuk abang Duan je lah eh. Cortez. RM60 lah bang. RM10 je lah saya belanja. Saya bayar. RM60 bang eh. Kalau abang nak lah. Okay bang. Terima kasih. Minta maaf. Ok
Okey. Ada apa-apa permintaan yang saya terlepas? Okey, Abang Hakimi, 7.5. Abang Hakimi Azrul, 7.5. 7.5, 7.5. Banyak ni bawah ni, 7.5 ni. Hakimi, ada New Balance ada. Adidas ada. Nike ada, running lah, running. Vans ada, Vans ada. Eh, Vans tu 7 lah. Yonek ada. Mana nak? Beritahu je. Okey. Oh ya, aku tak tulis ke? Berapa kasut ni ni? 1, 2. 1, 2, 3. 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 1, 2, 3, 4. 5. Jam aku. Okay, tak apa. Okay, tak ada Naik kiki ni tak ada orang. Sekejap, saya macam terlepas sesuatu lah. Ni sebelah UK, okey. Ni sekali. Jangan nak pening. Ni sekali. Ni satu geng, satu nama. Macam mana boleh 7 pula? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sudah lah dah. Apa yang aku terlepas ni? Ni lah. Siapa 5-5? Jadi ZF ni ni 100 Amir Rahmi ni ambil mana ni 100 ni? Sudah. Oh tu. Ni combo. Combo. Okey, combo ni 100 Amir Rahmi ni sebelah UK ni, combo sebelah UK. Ni projek ni Converse. Tadi Aizat 55 ni apa lah? Aminuddin ni 55. Ni HMX 90. Jason tadi lekor ayam. Ada komen yang tak baca ke? Tak ada kasut lah depan ni. Kita kena letak kasut. Tak boleh, nanti cikgu marah. Ni kasut apa ni? Itu apa eh? Kasut apa yang terbang hujung tu? Kita naik superstar lah. Superstar ni jahat ni. Suka tengok superstar ni.
Ni saya apa eh? Superstar saya 8.5 UK. Ni campak-campak je ni. Ada kasut yang tak tertulis lah pula dah. Aduh. Kelang kabut ni pasal ni. Jam jadi. Okay. Alah, ibu pusing pula dah benda ni pun. Sekejap eh. Kita adjust sikit. Okay. Okay lah, view. Okay, boleh lah. Okey, tak apa. Terima kasih review. Okey, sama-sama bang. Oh, ada sini. Ha lah. Itu. Apa tadi yang salah tulis tadi? Jason Ayam. Lepas tu Muhammad Nur Aizat ni mana? Muhammad Nur. Oh, okey. Ni Daruga. Daruga. Lepas tu siapa yang aku tak tulis? MX90. Okay, MX90. Lepas tu Ayam. Lepas tu Daruga. Lepas tu ni apa tadi eh? Converse. Okay. Ni ZE. Okay. Combo. Oh ni. Tak tulis ni. Abang Ami. Eh, Abang Mak. Abang Mak ada lagi ke? Abang Mak ni yang tadi pening. Eh. Okay, Abang Jason. Seorang tinggal. Ini laku 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, boleh tu. Tak apa, kita tunggu sikit lagi bang eh. Abang Jason ada gear? Senyap je ni. Ke dah tidur sebenarnya? Dah merilih halio. Ni handphone yang tengok dia ni kot. Apa kasut nak naik ni? Ada, ada. Steady. Terima kasih bang. Spring ni orang apa kita nak letak kat atas tu ni nampak kosong. Okay, tak best, tak best ni, tak best kasut ni, tak best. Thank you.
Bos, Master K apa ada? Abang Muhammad Ashraf Azman. Ada? Berapa ada? Berapa? Amboi. Sembilan setengah. Ada new balance ada? Bang, kasut running ke kasut sneakers? Nike 8.5 UK. Nike 8.5 UK ada? Nike running ke? Nike 8.5 mana Nike 8.5? Ini ada, ada banyak eh, banyak. Reebok ada, Adidas ada, Nike ada. Skechers tak ada tadi. Tu apa warna hitam tu? Oh, Skechers lah tu. Ah, nak sneakers bang. Alah mak. Sneakers 9.5 eh. Ada New Balance. New Balance 9.5 574. Adidas atau Nike. Alah mak. 9.5. Adidas dengan Nike. Eh, ni 8. Apa siapa 8 dia kat sini? Salah letak. 8 and 9.5. Sekejap bang eh. Saya santai-santai sekejap. Saya cari sekejap. Gila ni sebab lah. Ini 8 UK kot. Adidas Nike. Tapi ni kasut tak tahulah sneakers ke apa bang eh. Ah, boleh ke bang ini? Triple black bang. Ah, triple black dan reflect. Adidas apa ni? Joki. Entahlah bang. Adidas Torsion. Adidas Torsion. Ah, dia reflect. Lawa. Ah, tu 9.5 jap. Betul ke 9.5? Ah, betul lah 9.5. Triple black. Sneakers tak banyak lah bang. Ni 9. Ni apa? 9 juga. Tak banyak. Ah, 9.5 ada satu je bang, Abang Muhammad Ashraf. Itu je lah. Sneakers Adidas Skill. Adidas satu tu je bang. Apa tu New Balance ni? Itu leather teruk bang. Sneakers kalau nak lah. Harga lain dah tu, saya nak sebut harga lain dah ni. Harga Yahudi. Buat lawa. Boleh tak? Ini 9.5 UK sneakers. Adidas Skill nama dia. Kita tak mampu lah. Biar kita santai-santai je. Abang Muhammad Ashraf Azman. 8 UK. 8 UK saya. 8.5 saya ada Nike. Abang nak sneakers ke? Nike Free 5.0. 8. Oh ni 8 UK. Bukan 8.5. Reebok ada Reebok. Reebok lawa ni. Salam bol. Kasut bola ada? Kasut bola. Macam mana aku letak kasut bola? Ada bang. Tu. Saiz tu tak pasti bang, saiz tu. Kasut bola KRTTR. Abang tengok tapak dia. Saya pun tak tahulah macam mana nak kata kasut benda ni bang. Kalau abang nak ambil abang, berapa abang nak abang offer lagi? Tapak memang penuh lah. Tengok CM berapa bang. CM berapa eh? Macam. Abang tadi yang cari 8.5 tu ada lagi tu. Kan dia minta tapi tak ada orang kita pula beritahu. 27.5 bang.
27.5 cm. Lapan setengah kot. Rasanya lapan kot. 8.5 lah. 27.5. Tapi ambreng bang ni. Ambreng. Ambreng. Oh, mengarut dah sikit ambreng dia. KRTTR. Ah, dan macam projek KRT, rumah KRT je. Kalau abang nak abang offer harga lah abang. Abang beritahu je lah harga berapa abang. Kalau nak ah, tengok tapak abang. Tapak dia tu yang 25 abang nak. Jalan abang. Saya sebab tak reti kasut bola ke kasut benda ni. Ha, 25 bang. Nombor telefon bang eh. Kasut body dah lawa je. Sebab brand dia tu mengarut. KRTTR. Body lawa ha. Macam baru lah, macam baru. Ha, ni bukan terkopek tau. Memang design tapak dia macam tu nampak. Ha, yang jangan salah. Dalam jangan cerita lah. Macam baru. Insert je lah dah tukar. Insert dah, dah faded lah. Dah faded dah tukar lah. Ini pun keras lagi. Tapak tu yang pelik je tu. Ini macam pergi kebun ni. Cakap. Takpelah abang ambil eh. Okey abang screenshot, abang WhatsApp kat saya bang. Link WhatsApp kat bawah ni eh, M2_Skoda tu. Posting abang tambah RM8 eh semenanjung. Boleh bang eh. Abang Muhammad. Thank you bang, semua rezeki. Okey sama-sama bang. Semua doa yang sama saya kembalikan kepada abang juga. Semoga abang abang Muhammad Hani pun dimurahkan rezeki. Dijauhkan daripada COVID bang eh. Dan mara bahaya dan niat jahat manusia, jin dan syaitan bang eh. 25 bang eh. Okey bang, terima kasih. Okey bang, screenshot abang WhatsApp kat saya bang eh. 1 2 3 4 5. 5 5 6 6. Okey, terima kasih bang. Dan abang, saya pun tak reti barang ni. Kasut apa ni. Abang yang 8.5 tadi ada lagi ke tak eh? Sebut salah pula. Abang Fendi Saharani. Abang Fendi Saharani ada lagi tak? Sian dia. Dia minta 8.5 tapi saya pula. Abang Fendi Saharani ada lagi ke dalam ni? Ada dah kot, dia dah mengajuk lah tu. Muhammad Superstar ada? Ada. Saya apa bang? Superstar, saya berapa bang? Saya ada 7.5, 1 8 UK ada 2, 3 8.5 ada 1. Saya besar tak ada lah. Kasut pusat ada tak bang? Abang Sufri ada 7.5 UK. Tapi tapak tough. Tapak tough. Tapak tough. 8 UK ada bang. Ada 2. Warna hitam putih bang. Sabar eh. Original, original. Kejap bang, saya nak tulis jap. Ada, ada, ada. Jangan risau. Ada 9954 1450 RM25. Bapak lah. Untung dia masuk live tengah-tengah malam dapat kasut bola murah. Like new kat tu. Okay, superstar eh. Lapan UK. Ui lawa eh, superstar. Saya ada dua superstar ni.
Yang atas tu 8.5 UK. Kalau abang nak DK Arifin 2, ha, saya ada Adidas Superstar collab dengan Perry William. Bapak jahatnya kasut bang. 8.5 UK. Kalau abang seorang pemberani dan yang kenal kasut, mesti abang nak kasut tu kan. Adidas Superstar collab dengan Perry William, dengan tapak yang Perry Williamnya, made in Indonesia nya, teki kanan berbezanya. Ui, menganjing joki, menganjing tapi tak nak tunjuk. Anjir dah. Abang nak yang warna putih ke? Eh, tak apa, kita tunjuk yang murah, marhim-marhim dulu. Yang tu bangsawan sangat yang tu. Sekejap eh, saya tunjuk satu-satu. Ha, yang ni 8 UK. Hitam putih lah. Ha, yang warna rose gold tu 8.5. Nampak tak? Ha, itu 8.5. Adidas Superstar saya yakin dengan pastinya tanpa repaint. Tanpa repaint eh. Eh, ni ada repaint lah. Allah, ada repaint, ada repaint. Ada repaint sikit lah depan ni. Dekat sini lah repaint dia. Ha, sebab beza dia tu, kanta dia lah sikit. Aduh, tak syok lah ada repaint ni. Sebab sini penuh je nampak lah. Superstar dia. Busik lah, ni lah kantor tak? Eh, tak. Ha, yelah. Sebab benang dia ni pun warna putih dah. Abang ambil lah abang, nak, kalau nak yang ni 30 dah. Hampir lah eh, repaint ni. Isu-isu asal, isu-isu asal bang. Tapak repaint tu, iya ke? Eh, tak juga. Ha, tapak dia tepi ni lah repaint. Tepi ni repaint, ha, belakang, ha, dalam okey. Abang ambil lah kalau nak 30. Isu-isu ha tu. Lawa je. Superstar pun tulis pesan penuh lagi bang. Hmm. Yang ni pun penuh, lidah dia pun 30 penuh. Ah, tu nampak pesan repaint tu. Lawa je. Hmm, ni lah kesan-kesan dia terlipat gitu kan. Ah, kalau nak 30 yang ni. Satu. Kalau nak yang kain, nak lah yang kain ni. Ni 8.5. Eh, ni 8. Ah, ini 8 UK. Yang ni pun 8 UK. Ya, yang ni Indonesia kain. Ni dia punya ni dah hilang. Strike dia ni. Ah, ni dah hilang. Ah, tapi Superstar tu ada tulis. Ah, ni kain eh. Ni leather tau, semua leather. Oh, lawa gila leather dia. Ha, ni dah koyak sikit lah. Ha, bunga penuh. Ha, ini 8 UK, ini 8 UK. Made in Indonesia ni. Teki kanan berbeza. Allah, ha, 8 UK. Indonesia, original ni. Cuma ni ya, slack dia, dia punya yang ni lah, dah cabut. Saya mencari juga kalau ada orang punya ataupun nanti nak ambil yang ni ke kan. Saya pasang kat sini, ha, jual harga ke hari lah. Ni asal balik ni. Tak apa asal. Hmm. Tak apa, Superstar okey lah. Okey, tu satu. Yang ni kalau abang nak RM30 bang. 8 UK.
Oh, Indonesia. Ah, semua Indonesia ni. Ah, Indonesia. Tag kiri kanan berbeza eh. 674. Oh, 413 Indonesia. Ni kotor ni, kesan kotor. Yang lain okey je. Kalau nak ini RM30. Satu lagi ni ni tapak asal. Ni tapak asal, ni tapak asal. 8 UK juga, Indonesia mari juga. Tapi ini body tu ada replay ni. Suara slow bang, Amirul Ashraf. Oh ya ke, minta maaf bang. Tengah-tengah malam kan. Ni satu lagi 8 UK juga. Suara joki tengah timbul juga. Sebab takut juga nak cakap kuat-kuat malam-malam ni, orang marah. Maknanya dah buat live dekat rumah. Suara selur. Ini tapak asal. Ni tak ada repin eh, tapak dia. Body je yang repin eh. Ni saya. Tapi body dia repin pun cantik tu. Nampak macam cantik ni. Tengok penuh tu. Insuasal koyak sikit kat padding. Tu koyak sikit. Dalam tak ada tampal. Indonesia mari. 8 UK. Satu lagi. Allahuakbar. Maaf lah joki ni baru lagi main bandar dan memang tak reti sangat. Jadi tak expert lah buat-buat nak cepat-cepat eh. Slow-slow lah ya. Ni sebelah lagi. Body dia punya repin dia tu, yang kantor dia tu kat sini lah. Nampak. Sini nampak repaint dia. Tapak okey, tapak asal lagi ya. Sini yang nampak kot. Tapi kemas lah. Yang belakang tu harga berapa? Yang mana eh? UW tu apa bang eh? Yang belakang nak kata Under Armour, takkan Under Armour. You belakang yang gantung-gantung. Harga berapa? UW tu apa bang? UW. Jap. UW tu apa bang eh? Yang gantung-gantung UW. UW ni apa eh? Yang belakang berapa harga? Yang ni kalau siapa nak 8 UK sama lah RM30 jalan lah. RM30 poster bayar JNT. Abang Ashraf, Amirul Ashraf yang mana bang? Yang mana bang? Yang mana? Saiz apa bang? Saiz MA apa tu? Vapor mat. Kalau superstar ni rose gold 8.5. 8 UK. Mana bang eh? sudah dah. Apa bang?
Aduh, kasut apa bang? Abang Amirul ni kasut apa eh? Aduh, saya sebab salah pula dah. You, kasut apa tu bang? So, sebut. Yang belakang tu UW. Apa UW tu eh? UW eh? Dia sebut. Aduh, pening ni. UW apa eh? Aduh, jam aku. Kasut macam dalam UK kat belakang tu. Tapi saya 8 UK ada tak? Oh, 6 UK kat belakang tu. 6 UK saya ada Air Force One dengan TX3 eh. Tak ada bang. Kalau 8 UK TX3 Puma tak ada bang. Itu pun muncul satu bang, warna putih. Oh, Puma. Eh ni. Air Force One High Cut 8 UK tak ada lah. Saya tak ada Air Force One 8 UK. 8 UK, 8 UK. Orang dah keruk lah iMac ke apa pun. 8 UK belah sini tak ada, tak ada. Tak ada abang. Minta maaf abang, abang Amirul. Minta maaf abang eh. Apa yang okey, tak ada. Tak banyak dah barang. Tadi kasut bola lah eh. Yep, yep, ah, betul lah tu. Minta maaf abang eh. Okey, boleh komen-komen sekiranya kena, nak kena saya pula dah. Nak review apa tu? Siapa kena barang ni? Gila lah, hiking bapak jahat ni. Up kasut 8 UK nak tengok boleh? Boleh, kasut apa bang? Kasut hiking ke? Kasut running ke? Kasut sneakers ke? Banyak kasut running saya. Kasut running paling banyak. Kasut Nike Sampan, Nike Pegasus, Nike Zoom Pegasus 35. Lama punya, yang lama punya. Sampan lah. Saya 8 UK ada nak? Kalau nak. Yang ni lah kasut apa ni, tengok BFL tu. Running, okey baik. Boleh, boleh. Running boleh ada. BFL tu. Okey, ada satu Nike Sampan bersaiz 8 UK eh. Tapi dia punya insole dah tukar eh. Insole bukan insole asal. Insole dia pakai Adidas Bounce. Nike Zoom Pegasus 35. Salam bos, saya 9.5 UK. Apa yang ada? Ya. Oh boy. 9.5 UK. Saya ada New Balance atas tu. 574. Nike KD. Nike KD. Nike KD MVP. Kasut running ada lah sikit bawah-bawah ni. Kasut running 9.5 UK ada. Kasut running kan untuk belasahan. Ya, yeah, baik-baik. Saya ada, saya ada. Abang Zafiq Gear. Okey, bersaiz. Abang nak kasut apa tu bang? Kasut running ada ke? Sampan. Sampan lama tau, Pegasus 35. Pegasus 35 sampan lama eh.
Besar 8UK ni, 8UK. Bawah kasut pink tu saya 9.5UK ke? Ni Air Jordan 11. Ya, yeah, 9.5UK bang. Boleh tengok tak bos? Boleh bang. Abang tunggu je. Ini hampir-hampir bang. Hampir-hampir. Tengok eh, Pegasus ni 8UK eh. Stop pula dah gambar ni. Body lawa ni, body lawa. Ada kesan sikit. Nampak kat situ eh. Bila berlainan cahaya tu nampak. Kita pasang lampu. Kita siasat dia kat situ nampak tu. Tak nampak sangat kot. Korang mesti tak nampak kan. Ni lah, sini lah. Nampak tu, hujung. Dia tercarik lah, tercarik. Korang tak nampak ni. Betul kan? Korang mesti tak nampak ni. Mata saya nampak. Tu. Tu. Nampak. Tu. Jahitan eh. Tapi tak perasan lah. Orang tak kaji lah. Orang tengok-tengok. Orang pakai kasut tengok. Nampak lah bawah je. Dia tak tengok dekat-dekat pun. Kasut bandel kan. Insole ni. Insole dia dah tukar ni. Dia pakai Adidas. Kasut insole Adidas. Tiada tampalan belakang. Bersaiz 8UK. 27cm. Siapa nak ambil lah yang ni, RM40 sahaja. Body kiri kanan sama condition. Look at the tapak. Tapak sini ada kesan sikit lah pemakaian. Sama agak juga lah. Gambar pecah. Sini haus sikit. Siapa nak RM40 jalan. Pegasus 35 besar 8UK. 40 ringgit. 8UK eh. Bawah kasut pink. Okey boleh. Kejap abang eh. Ada lagi ke abang Zaf Gear? Ini kaki AJ ni. Collector ni. Dia mesti kena KD MVP ni. Okay, takde kan? Takde. Okay. Takpe, takpe. It's okay, it's alright. Never mind. Allah, Allah. Ada bos, ada. Hey, dia nak dapat jackpot dah ni. Hanya orang yang kena barang sahaja tahu. Tapi stay kopi lah bang. Stay kopi one to one lah eh. Kopi one to one tu stay ada lah. Biasalah bandel eh. Okay, aim first. Ni ladder eh. Ladder keras bang eh. Ladder keras. Ni dia ada mengelik sikit. Dia ada biji-biji. Ni form. Ni lawa lagi. Tiada. Yang penting AJ 11 ni. Yang pentingnya kat sini eh. Sebab banyak yang terciduk kat sini. Takut ada gam. Saya tunjuk detail ni. Tak ada gam tau. Kemas lah, kemas. Okay. Abang fix gear eh. Abang Zaf fix gear. Okay bang eh. Tali memang keras elok lah. Jangan risau. Tali memang tebal dan keras. Memang tali Air Jordan 11 lah. Yang carbon tu saya jap lagi saya tunjuk. Sabar, sabar. Kita tengok body dulu bang. Leather ni. Yang ni kain suede leather. Ini dah tak nampak lah. Dia punya 2-3 dia tu. Nampak ke tak 2-3 ni bang?
Okey, kita belanja dia punya carbon bang. Allah akbar bang. Dengar sikit. Carbon bang, carbon. Untuk orang yang kenal barang. Ah, tak apa, dia kasar sikit lah eh. Biasalah bang, air terbanda. Ini jackpot bang, saya nak bagi jackpot. Cik jackpot. Kasar betul eh. Bukan kasar sikit ni. Kesan pemakaian yang sangat-sangat teruk jugalah tapak dia ni. Untuk AJ 11. Oh, insu. Susah betul nak mencari insu, nak bukanya. Insu saya tak pastilah, saya tak tengok lagi ni. Ah, padding tebal lagi bang eh. Tapak keras ke atau lembut lagi? Eh, lembut bang. AJ 11 bang tak pernah menghampakan bang. Sebab tapak form lekat bang. Lekat. Tengok. Tak ada crack tau. Eh, AJ 11 memang tak mengecewakan bang. Jangan risau. Insu asal. Alhamdulillah. Abang tengok insu tu ada kesan stiker tau. Stiker tu yang penting tu. Saya nak cakap jackpot tu. Tag gantung. Tag 9.5 UK eh. Tag gantung. Bukan tag kat sini tau. Tag gantung. Oh no, insu dalam tak boleh buka pula dah. Saya belanja sikit je lah bang, jahitan dia bang. Nampak ke tidak, entahlah. Puas hati. Pada saya, kalau kaki 9.5 ni memang puas hati. Saya nak tolak pun murah-murah je. Sebab saya dapat murah, saya lepas murah lah. Oh, lagi satu. Sekejap eh. Ada tulis tau kat tali dia ni. Berapa mahalnya bosku? Mahalnya ya. Mahal sangat. Okey, harga yang dipinta bang eh. Mengikut condition. Dan saya suka sangat AJ 11 ni. AJ 11 saya asal masuk je hilang. Masuk je hilang. Tak pernah yang tetap. AJ 11 ni abang nak jap, tengok kiri kanan jap. Tengok tu bang. Fiber tu eh, fiber. Bukan plastik. Oh, tapak yang sebelah sini okey. Yang sebelah sini je yang menggerutu eh. Abang nak ni. Ambil abang. Saya belanja abang. 90 jalan abang. Boleh bang 90. Eh 90. Takkanlah. Ingatkan mahal sangat lah. Gaya bunyi tu. Tak apa, saya dapat murah. Kalau nak lah 90 bang jalan. Abang Zafiq Gear. Besok harga lain lah. Condition okey bang. Serius, puas hati. Saya jual dalam karosel 180 ke 130 dalam karosel. Tapi dalam live okey lah. Saya jual murah lah. 90 bang jalan lah. AJ 11 duduk sebelah. Condition okey. Kilat lagi. Siap post ke bos? 90. Abang post ke mana bang? Posti abang tambah RM5 bang. Boleh tak bang? Sebelah sini lagi lawa ha. Bersih lagi. Yang sebelah-sebelah lagi. Post ke mana bang?
Nike hitam putih 8.5. Ah sudah. Nike SB. Alamak, Nike SB minta maaf siapa ni? Abang Saiful Roslan. Minta maaf Abang Saiful, Nike SB saya tak ada Abang buat masa ni. Kalau ada nanti Abang saya akan up dalam page saya. Abang like dan follow je page saya, follow on notification saya, apa-apa saya akan update dalam page saya. Abang Zafiq Gear macam mana bang? 95 lah siap post. Tambah RM5 lah. AJ 11 9.5 UK. Kalau tak ada tak apa bang, saya simpan. Ni kopi je. Eh confirm lah kopi bang. Confirm kopi bang. Tapi hampir-hampir. Saya cakap kalau original boleh dapat ke bang RM95 bang. Kalau grade pun dah RM113 dekat Shopee bang. Abang kalau grade, tapi grade dapat plastik lah. Yang ni bukan, bukan dia tak dapat carbon lah. Kalau grade punya yang ni plastik. Tu ada RM111 kat Shopee banyak bang. Allah. Yang tu grade lah. Okay pass bro, thank you review. Okay bang, terima kasih bang. Welcome, welcome. Dia tak kena korang ni. Aje, tolong ambil ayat. Ni ni cawan. Eh, cawan. Nescafe lah. Nak habiskan Nescafe dalam tu. Okey mi. Allahu akbar. Terlanggar pula. Okey, boleh request kalau ada request lagi boleh request eh. Yoki pun tak tahu nak naik apa dah ni. Gila ya ini Yoki buat kerja tanpa hisap pot. Pot letak saja. Mengasak pun kentut lagi dah tak sempat. Abang Jason jemput minum. Jemput minum eh. Ting. Yang seng. Abang Jason sanggup dia tunggu tu. Tak ada dah kot orang ni kot. Abang Jason nak layan lagi ke tak ni? Ataupun kita end last je. Saya ikut Abang Jason lah. Hampir lu minum sorang-sorang. Abang kalau ada datang sini bang, saya sanggup pergi minum dengan abang sekarang. Sekarang lah. Sekarang tau. Ikut Joki lah. Tak apalah, kalau abang nak tidur, tidur lah. Saya nak jaga ni sampai berapa jam ni? Alah, baru 2 jam 40 minit. Malam masih muda ma. Malam minggu ma. Ikut Joki lah. Abang Jason pergi lah minum air tu. Uish, pot pun dah tak ada bateri lah. Ini mesti tengah mengigau. Mana ada. Tadi yang siapa tadi yang dia tanya, dia cerita perasan tak? Abang Jason perasan tak tadi yang tiba-tiba dia cerita pasal badminton kalah. Kata nak buat 4 jam ke? Ingat tak tadi ada orang yang komen, apa nama eh? Amirul apa? Amirul Ashraf ke? Tak, tiba-tiba dia komen. Dia komen apa eh? Dia komen badminton kalah. Malaysia kalah dengan Jepun. Saya duk suspect dia kot Brandon Kim Kim tu. Jagi kan saya nak cari. Kita kan tengah cerita pasal dia tadi kan. Oh, tak, tapi macam kenal orang yang sama kot. Kan. Rasanya orang yang sama tu. Sebab masuk-masuk dia
cerita pasal badminton tau. Ada mata memati. Oh damn. Tak aci, tak aci. Bahaya ni Abang Nur Azizat ni. Terima kasih bang, sudi hadir kali ketiga bang eh. Oi abang ni memang kaki selam ni. Ada orang seru ke? Eh mana ada? Cerita pasal abang ke tadi eh? Sudahlah dah. Cari jap. Bukan kot. Abang ke? Abang Nur Azizat ni abang ke? Bukanlah. Bukan. Orang lain. Nanti saya akan komen dekat dia punya komen tu nanti. Saya tengok rakaman. Punah. Abang Nur Azizat. Abang dari mana bang? Boleh tahu sikit bang, abang dari mana? Abang ni selam malam-malam ni bang. Sekejap lagi dah terik kita up. Adidas Terex Romano. Kerja di Kedah. Oh, kerja di Kedah. Kedah kat mana bang? Saya ada kampung Kedah tau. Saya ada kampung kat Kedah. Abang kat mana? Terek. Style tu. Nampak kot. Kita buat fokus. Kepala bata. Kepala bata pula Pinang tak? Weh, racun ke tu? Mana ada? Ni kasut outdoor bang. Saya pun tak kenal kasut ni untuk apa. Saya 9 UK. Kepala batal ke Kedah? Oh, Kedah punya. Kepala batal Pulau Pinang. Eh, bukan tempat Mahdi ke tu? Eh, apa siapa kuku pula masuk dalam ni? Saya apa tu? Saya 9 bang. Saya 9 UK. Adidas. Adipay. Oh, ni lah Adidas Adipay. Oh, saja je lah ni malam-malam ni kan. Adiprint. Oh, ni Adidas Adiprint. Kepala batas ada dua bang, Kedah dengan Penang. Oh ya ke? Adidas 9 saiz kecil bang. Oh abang 10 tadi kan. Kecil. Tak apa saya letak je ni. Sebab tak ada orang dah kan. Orang dah tidur lah kot. Oh, kepala batas. Saya SP bang. Kampung saya SP, Sungai Petani. 27.5 kan cm. Ini kalau dapat ni jackpot ni. Sedap gila material. Hai Jason dandan cm. Jangan macam tu Abang Jason, banyak dah ni ambil ni. Naya SP belah mana tu? Saya Padang Serai. SP Padang Serai bang. Kampung lagi kecil dia, daerah Padang Serai. Padang Serai, kampung kecil dia Kampung Sidam Kiri. Seberang dengan Sidam Kanannya kampung.
27.5 cm. Abang Jason nak ke? Banyak sangat kasut Abang Jason ni. Tapi dia punya insur tak tahulah asal ke tak ni. Kasut outdoor ada tampalan pula tu. Preview ada tampalan. Tak lawa lah. Tak, untuk jualan memang tak disarankan lah. Romano. Eh bukan Romano. Renoma Sport. Rasanya bukan insur asal ni. Tapi lekat tau. Eh tak, tak. Ada tampalan kan dalam. Ada tampalan dalam lah. Tapi belah dalam lah. Tapi lawa je body dia. Ada dah Terex. Saya beli nanti jual balik kat joki. Mana boleh. Apa bang. Macam tu pula. Adi Print. Adidas Adi Print. Ni dia punya balut depan ni. Mengancam. Getah dia ni. Eh, pasanglah spring. Apalah. Colorway smart dah tu, tapi kecil. Oh ya ke smart ke? Saya tak berapa. Lawa lah lawa. Aduh sayang. Yang ni tak tahu apa hal ni. Sebelah sini ada. Oh ada juga. Dia punya ni nampak ni. Lace. Boogie. Bungi. Apa ni. Ni leather eh. Ni leather keras. Macam daroga punya lidah. Kesan gam tu memang tak ada lah. Okey, tapi sayang dia tapak dia lah haus. Haus. Kasut main air ke tu? Tak. Bukan bang. Kat tapak dia tu licin sikit. Selamat dan selamat dah. Tapi tapak dia grip dia tau. Kalau nak Abang Jason tak yahlah. Tak recommend bang, bang. Tak recommend. Sebab tapak haus. Haus lah. Tapi kalau abang nak buat collection boleh kot. Tapi dia rasa ada tapak haus depan lah. Dia haus macam ni oh. Pelik ke eh. Kat sini dia haus. Kan? Dia dah steret. Sama juga. Yang sebelah ni pun tampalan juga. Kaki lari tu. Oh iya ke? Maknanya dia lari jengket tu eh. Dia starting lari tu lah eh. Orang biasa lari dia tahu lah. Okay lah, I follow you. Okay? Better tak yalah bang. Sebab kalau abang nak ambil body dia ni memang lawa lah. Body dia lawa. Cuma saya tak recommend tu sebab ada tampal. Insur pula bukan insur asal. Tapak dia sedikit licin lah. Macam tak memuaskan lah. Ni saya sebab nak preview ni Abang Jason buat belasah. Kalau nak buat belasah boleh lah kot. Ni nak jual murah lah. 30. Pakai belasah joki? Boleh lah. Nak belasah boleh lah bang. Abang Jason nak kalau nak ambil lah. Kalau abang nak. Tapi tak payah kot. Saya ingat saya nak simpan lah. Sebab dia Adidas Adi Print ni. Adidas Adi Print.
Man, menarik sikit warna dia. Tuscarora, Tuscarora. Pakai belasah joki. Boleh, boleh. Eh, apa? Nak belasah saya? Saya kata pun boleh, boleh. Selamba. Pandai orang nak belasah kita pakai kasut ni. Sekejap nak, sekejap tak nak. US 27 K2 awal. Ah, serabut dah ni. Sekejap nak, sekejap tak nak. Okey, okey je. Tak ada lah. Ah, saya nak simpan, nak simpan lah, nak simpan. Sebab dia punya body dia solid. Solid tu maksudnya dia kemas gila tau. Kemas, sangat-sangat kemas. Dengan dia punya apa nama, material dia ni kan, kemas lah, kemas. Memang perhati lah. Tapi sebabkan tapak je licin, jadi saya nak simpan je lah, nak buat koleksi. Kalau ada orang tanya Adiprint ada? Ada Adiprint. Oh, tu apa tu? Ada signature tu. Sebelah je ada ni. Tu kotor ni. Kan. Lawa. Colorway dia tu lawa. Betul lah tu tadi colorway dia kan. Sengit pula lah. Buat tengah-tengah macam tu kan. Nak simpan, apa simpan sebelah daroga saya tu? Simpan sebelah daroga? Eh, jangan. Tapi kasut ni berat ni. Dia berat. Adiprint ni berat. Jangan bang, makan modal berat ni. Rasanya lebih sekilo ni. Eh, dia saja 800 gram. Rasa saya lah. Sekejap, kita try. Oh damn, bateri low. Oh yelah, 800. Sambil tu up lah kasut yang lain. Sekejap, saya nak timbang ni. Tak apa bang Jason, tak ada orang ni. 79. Tujuh sembilan tujuh gram. Berat. Selamba dia timbang. Okey. Allahu akbar. Preview AC saya 8 bang. Abang Sting kasi. Ada? Dekat sekilo agak lah. Ha, betul. Boleh bang. Kejap bang eh. AC 8 UK. 8 UK AC. 8 UK AC. Mana eh? Nampak eh. Cuba jual kasut pakai gram RM berapa. Buat lain dari yang lain. Cadangan. Gram? Tak faham bang, tak faham. Dekat sekilo agak lah, betul.
Kejap abang nak cari abang Stain tadi tu. Jap eh. Saya cari asid jap. Ini 8:30 eh, ini 8:30. Bang, nama apa bang? Senang nak panggil. Oh, Adidas Superstar 8 UK. Yang ni 8.5 UK juga. Yang ni Perry William. Gila Insul. Jahat siap. Tu je dia dah faded. Dia lain sikit lah dia punya cengkerang dia tu. 8.5 UK. Okey, yang putih ni eh. Bang, nama apa bang? Okey, nama saya, nama saya Eccles. tak, nama saya Faiz. Nama saya Faiz. Yang ni macam tak ada repin bang. Wah, ada ada ada. Wow, Allah, sorry lah. Gurau je bang. Takut abang tertidur. Tu yang saya seru nama. Ni repaint eh, body repaint. Tapi repaint dia lawa lah. Nampak sikit kantor kat sini lah. Okay, not abang Faiz. Tak payahlah panggil abang. Panggil Pak Ih je. Saya umur muda lagi, baru 13 tahun. Minggu depan sekolah ni. Rose gold eh. Sekejap, tak nampak. Putih sangat, tak boleh pasang lampu. Ni repaint eh, repaint. Ni gold ni okey lagi. Tapak ada repaint sikit lah. Nampak beza tu. 13 ke 31 ni, check balik. Aish, mana boleh 31 bang. 13 bang. Agak comot sikit eh dia punya repaint ni. Sebab nampak sikit lah. Nampak eh. Tapi dia punya Superstar tu penuh lagi. Okay je lah. Dia tak ada lah renggang kat sini. Tak ada. Yang penting kat sini, kat cengkerang ni. Tak ada eh. Insert asal. Dah faded. Abang Asdot. Abang masuk dah 2 kali dah bang. Tak ada dah bang. Ada 5.5 je bang. 5 lah. 5 ada lah kot. 5. 20. Insert dalam eh. Tiada tampalan eh. Made in Indonesia. 8.5 UK. Tag memang berbeza lah kiri kanan. ZX size 4 UK ke 5 UK bang? Alah, tak ada lah bang.
Abang Asdot, minta maaf bang, tak ada bang. 4 UK, 5 UK. Saya ada paling kecil 2 kasut je. Nike running 5.5 UK, 24 cm. 25 cm. Satu Vans 5 UK. 5.5 ke 5 UK yang tadi tu, yang kelabu. Ada 2 tu je bang. Minta maaf bang eh. Ni ada kesan sikit, dia terpijak paku agaknya. Nampak tu? Nampak okey lagi lah. Sebelah lagi. Ni parah sikit lah yang ni. Sebelah ni. Kat sini. Dia punya repaint dia tu pecah-pecah kan. Acid Tiger tu saya apa joki? 8.5 bang. Boleh preview? Boleh abang Jimmy Wan. Sekejap bang eh, saya habiskan yang ni jap. Preview ni. Itu Japan bang, Japan. Acid Tiger tu Japan. Made in Japan. Tag lah pada tag dia. Sekejap eh, nanti habis ni saya up angkat yang tu. Okay, tapak sini sikit arus. Nampak tak? Tu. Tapak tu. Kalau nak yang ni ambil lah. Yang ni sama agak lah, RM30 ke. Jalan RM30. Postil bayar JNT. Tambah RM8 dengan saya untuk Semenanjung. RM8 Semenanjung. RM30. 8.5 UK. Made in Indonesia. Tag kiri kanan berbeza. Lafazkan. Saya siapa joki boleh preview? Boleh. 8.5 UK bang. Yang acid ni. Sekejap bang eh, saya letak sekejap. Allah. Okey. Asics Suka Tiger. Asics. Onyx Suka Tiger made in Japan. Dia berbulu eh. Okay, kita preview daripada depan. Japan mari eh. Japan mari. Abang tengok leather dia bang eh. Ini memang slow motion teruk lah ni. Jangan tertidur sudah. Saya nak kepuasan eh. Merekam. Look at the body. Look at the body guys. Tengok dia punya leather tu yang penting. Nak kenal barang kena tengok leather dia tu. Jangan terciduk dengan Shopee eh. Ni biasalah item bundle eh. Tiger dia dah mula hilang. Tell me more, tell me more. Yeah, you got it, you got it. Jason Eccles tu dia ada barang Onyx Suka Tiger original. Tapi tak ada ID lah. ID tag tak ada. Sorry. Maklumlah itu bandel. Tengok dia punya body. Leather tu, leather. Ketebalan leather ni. Tu leather tu. Ni, yang timbul ni. Ni leather ni. Bukan PU eh. Itu yang penting. Bukan PU. Apa tu tak ada kesan tampal. Ada bulu lah. Oh my god.
Tak ada gam tau. Tak ada kesan gam tau. Tengok atas pula. Orang tak ada ni tak apalah, kita peer view lah macam ni. Bulu hidung siapa pula tu? Wesh. Jangan bang, bulu hidung, kalau kata bulu hidung tu warna putih bulu tu tadi tu. Wey, naya. Okey, insu tak ya, bukan insu asal rasanya dia ni. Dia warna putih kosong. Tiada tampalan. Nampak eh. Nampak dalam apa tu? Okey, tiada tampalan. Onyx suka tiger. Insu bukan insu asal ni rasanya. Rasanya lah. Tapi memang gaya macam bukan dia. Sebab dia macam plastik glass. Tapi tak tahulah. Biasa je. Bersaiz 504 tu 27.5, 9.5, maknanya 8.5 lah. Euro 43.5. Made in Japan. Ni leather ni. Tengok dia punya tang ni. Sini. Sebelah kanan. Tapak. Tapak dia jangan risau eh. Tapak dia tapak macam getah teruk lah. Di sini lah sikit lah. Tapi melekat lagi eh. Okey, sebelah kiri pula. Sama juga. Body M dia punya material dia sama. Dia bukan hitam tau, dia biru. Dark blue. Dia punya cutting tu yang cantik tu, dia kembang depan tu. Tu yang geram tu. Antara body dengan tapak memang jangan risau lah. Tak ada kesan gam eh. Tak ada kesan gam yang baru lah maksud saya tu. Leather betul, leather. Tiger. Insu dalam memang tak pasti asal ke tak. Sama macam tadi. Tiada tampalan lah belakang. Dia warna putih je insu dia kan, kosong je. Sama jugalah. 43.5 95 US 27.5 cm Japan. Napan setengah UK. Salam hadir dengan share. Waalaikumsalam Kak Nur Syahiza. Lambat masuk kak, check in. Ada buat live ke tadi kak? Okey, tapak hidup eh, tapak hidup. Tak percaya. Ni jangan cerita lah. Onyx suka tiger bang. Onyx suka tiger kot. Japan Mari pula tu. Ini harga murah lah, saya nak tolak ini. 8.5 UK ni. Hari saya dapat berapa ni? Kiki, ada live baru habis. Oh ya ke? Bincut lah tu abang ni. Abang Nur Isham. Ini kalau nak. Kalau ada orang nak. Kalau mahal, offer harga pula eh. Made in Japan. Onitsuka Tiger 8.5 UK. Saya nak jual dengan 120.
haus. Ki kan ya. Biasalah kak, orang hujung bulan akak pun typo, bertetabur. Ini ayat baru Abang Jason. Ingat ayat tu, ambil kata-kata bertetabur tu. Itu memang best tu kalau kita buat bahan tu. Masuk-masuk live, bertetabur. Kena bahan kak, masuk-masuk ya kak. Berapa harga? 120 bang. 120 positif bayar JNT. Semenanjung tambah RM8. 120. 120. Japan 8.5 UK. Jangan bahan bahaya. Tak ada kak. Kita-kita je. Lepas ni kalau jumpa memang bertetabur lah kena. Dia dah mula dah tu kak. Itulah. Abah Jason pun sama kak tadi. Dia orang lock LOCK. Dia LICK. Leak. Dia mula dah. abang tadi. Abang nak 120. Tak nak tak apa. Simpan. Barang Japan. Dia mula dah. Akak sihat ke kak? Apa nama? Akak buat live tak setiap hari kan buat live kan? Hai Joki, tertidur pula. Ayolah. Biasa dah tu lah memang. Boleh tertidur lepas tu terjaga malam-malam sebab lapar. Tu biasa. Ada dia baru masuk oh. Dia baru masuk. Kalau buat letak yang ni sekarang pisang semua free lock. Ikut gak kami Jumaat Sabtu Ahad. Kami Jumaat Sabtu Ahad memang cuti lah kak Ahad kira apa nama? Kira Ahad tu kira family day lah Joki kena tak ngak. Joki kena tak dengan Abang Jason. Yang mana Kenapa tu? Abang mak, abang mak, kenapa tu? Abang mak. Abang mak. Ahad kalau tak buat apa-apa online juga. Ya ke. MB berapa harga? MB mana bang? 9.5 ke? Awe Donde MB. Oi, memang nama Donde MB. Yang ni ke bang 9.5? Yang ni harga 100. Kena bahan tak? Tak ada. Abang Jesse hari ni dia senyap je. Tapi dia dah kena bahan dah tadi, leak tadi. Orang lock kan, dia leak. Saya akan screenshot komen dia tu. Saya akan buat profile picture lepas ni. Akak Nur Syahizah orang berterabur. Dia bertetabur. Bertetabur. Abang Awe, Abang Donda. 100 bang. 574. Reflect eh. Kena bahan. Asal boleh bahan. Jalan. Milo tabur satu. Ui, akak yang sebut kak. Kalau kena. Sekarang ni kan dah boleh die in kan. Memang nak melepak ke ni. Saya paling nak melepak sekarang ni dengan Abang Jason, dengan Abang Abang Mak ni. Saya nak duduk satu meja sambil borak-borak. Lepas-lepas borak tu, tengah-tengah borak gelap-gelap, campak air kat muka. Faham. Unik sekali saya letak tepi lu. Okay. Baik. Bosku.
panjang sangat. Jatuh ke bawah ni. Apa teh tarik satu ni? Sakit mata tengok. Abang dah ada kan? Teh tarik satu ni. Itu lah. Ini Negeri Sembilan ni risau pula naik balik ni 211 hari ni kes. Pelik itu. Semalam itu hari 89 kes. Jom satu minggu depan. Orang tak joki. Saya minggu depan hari apa eh? Hari Sabtu lah kan. minggu depan Sabtu. Saya tak berani nak janji abang mak. Kena tengok hari Khamis Jumaat nanti. Takut jadual penuh. Bertuah. Abang Jason sangat memahami ya. Bertuah. Dia punya bertuah. Panjang bertuah. Memang tak ada kat tu. tak letak kasut ke? Letak kasut. Sekejap. Sekejap. Saja je ni ikut ada orang yang mencari ya. Ana spring bro. Pasanglah spring bro. Bau handsome. Macam mana nak letak ni? Macam ni. Orang tengok tu. Ada gak. Dah agak dah Abang Jason. Tu lah. MB X Chinese New Year. Sebelah UK agak-agak market berapa? Omboi. Jahat ni. MB tu. Saya tak boleh. Saya apa ni? Saiz. Berapa tadi yang Abang? Saya lupalah. 9 UK ya. Adidas Adiprint. Adidas Terek orang panggil. Kalau beza 42 dengan 43 tu jauh tak beza tu. Ya tu. Kalau beza 42.5 dengan 43 tu jauh tak beza tu. Aduh, persoalan Abang Jason. Dia yang tulis jawapan kat situ nampak bang. 42.5 dengan 43. Jauh tak beza tu. Dah confirm setengah je bang. Dah confirm beza dia tu 0.5 lah bang. Betul tak? Abang Jason mengantuk ni. Abang, pergi minum air tu. Berapa cm tu bang? 27.5 cm. Tak ada bang, abis mak tak kalau boleh tak nak jual lagi ni. Ini saja untuk borak-borak kita. Abang Jason, kalau 42.5 dengan 43 euro beza dia 0.5 lah. 0.5 cm kot. Dari mana ni bos? Saya Seremban Negeri Sembilan bang. Mosasi. Seremban Negeri Sembilan eh. Last bola tu tadi. Nak tahu gak market berapa? Itulah MB. Saya New Balance tak follow lah bang. Kak, New Balance ni saya tak follow. Yang saya follow pun New Balance Rasta. Lepas tu New Balance 574. Tu je. Apa-apa New Balance Rasta saya angkat je. Cuba suka dengan Adidas tu. Ada tengok Abang Jason. Dia punya mengantuk tu. Cuba suka dengan Adidas tu. Takut terlebih panjang. Tak ada Abang Jason. Tak ada lah nama Adidas tu. Tu brand apa eh? Adidas. Typo lagi.
AJ 3 4 ada ke? Tak ada bang. Abang Sharifah Qaim Al-Shabab. Boy, nama sedap kan? Tak ada bang. Tak ada bang. AJ 34. AJ 3 ke AJ 4 ke AJ 34? Kalau AJ 34 saya tak ada bang. AJ 4 ada lah. Satu ke 6 UK. Sama Abang Jason. Sama. Eh, kecil sikit. Yap. Kecil sikit lah. Eh, tak. Apa dah ambil yang sama. Sama-sama. Bukan dengan kasut tu. Onik lah mak. Oi. Dia pun tak ada mention Onik. Aduh. Dia kata check dengan Adidas. Kenapa pula? Kenapa Onik suka Tiger pula bang? Aduh. Geram tu apa Jason ni. Dia Onik suka Tiger dah ada kot. Tengok dia awal SMS tu. Homboy SMS. Memang orang 70-an sungguh lah dia ni. Pakai SMS lagi tu. Memang veteran sangat. Takpelah dia nak mengaku dia veteran. Noh lah panjang lah. Panjang sikit. Panjang dalam setengah. Yang ni kan, dengan yang ni kan. Sekarang dengan Adidas lain pula kan. Adidas terik pula kata kan salah. OMG terlebih panjang. Ha betul. RM43.5 lah bang. Bukan RM42.5. Yang ni RM43.5. Oh ni suka Tiger ni. Japan. Maknanya boleh kata 9 UK dah kan? Betul tak Abang Jason? Okey okey. Yelah, yang ni 9 UK Adidas tu 43.5 juga. 43.5. Tapi Francis Euro lah kan. Sama juga. Tapi tu panjang setengah. Oh, dia saiz Nike kot. Nike kan dia panjang setengah inci daripada saiz sizing dia dengan Adidas. Jika terpadam salah type kot. Bateri dah nak habis. Okey, tak apa Kak Nur Syahizal. Tak apa tak apa, boleh saya faham. Tak ada masalah bang. Kak. Kak boleh rehat. Kak pun boleh lepas end live kan. Kak boleh rehat. Salah type kot. Mungkin lah. Maybe lah, ada something wrong the typo lah kan. Oh boy. Kau speaking. Tak ke bawah. Abang Mak hilang lah. Abang Mak ada lagi ke? Saya ada soalan cepu mas untuk Abang Mak ni. Dah tak teman Dan lain joki ni lah. Pagi ni nak pergi Batu Pahat. Mereka Johor.
Kalau pergi Batu Pahat akan singgah, akan lalu Negeri Sembilan, betul tak? Dia makan Maggi, oh ya ke? Isnin layan orang datang kedai nak selang kasut kat kedai. Oh. Okey-okey kak, tak apa kak. Boleh-boleh, tak ada masalah. Selamat beristirahat kak. Hari Minggu. Kena rehat yang cukup. Nanti sakit kepala. Wah, lu singgah Negeri Sembilan. Batu Pahat Johor. Ha, akak dia KL. Eh, akak Johor eh. Lupalah. Eh. Akak kat mana eh? Johor ke? Akak di mana kak eh? Saya lupa lah. Aduh, saya confused. Akak Johor kan? Kita JB ha, betul lah. Itulah Johor, Batu Pahat lah. Tiba-tiba nak pergi kat singgah Negeri Sembilan. Bapak lah nak rentas, rentas Melaka lagi. Pun dah rentas Melaka, baru masuk Negeri Sembilan. Lepas tu baru pergi, patah balik pergi Johor, Batu Pahat. Mak eh, mengarut pak ini. Minta maaf kak, nanti nanti kata-kataku tersasul. Apa tu? Abang Jason dah mula bermadah dah. Jam. Saya nak kena standby dah. Madah berhelah dah ni. Mampus menaya ni. Madah berhelah apalah. Lelah keluar lagu tu. Dah susah sangat nak buat sini kata. Tunggu lagi 3 week. Okey baik. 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 Ni crocs eh tuan-tuan, ni crocs. Crocs. Slip on crop. Nampak macam ketum. Bukan ketum eh. Ini adalah daun padi. Cih, selamba padi macam tu rupa. Ni saya apa eh? 9 kot. Crop.com ada. Daun ganja. Ketum tu apa? Entah. Ketum tu pun saya tak tahu. Alah, ketum yang banyak orang pakai kasut, pakai lambang, apa nama, lambang rasta kan. Kan daun ketum kan. Daun ganja lah. Eh, ganja dengan ketum sama ke? Entahlah. Rasa macam entah. Tu ganja lah. Oh iya ke? Sejenis nama jiran sebelah ialah kentut. Mana sama? Oh iya ke? Tak sama ketum dengan ganja. Ish, iyalah Abang Jason. Sejenis nama jiran sebelah ialah kentut. Ha, sebut pasal kentut kak kan. Saya hari ni buat live tak sempat kentut pun kak. Ha, isap pot pun tak sempat. Kentut lagi lah tak sempat. Ha, bayangkan lah. Ha, barulah ni dapat pegang. Orang duk tanya-tanya pun gila ni. Satu mana yang komen terlepas? Ha, ada orang up, up. Oh jam. Jadi blur seorang-seorang nak buat kerja kan. Dia nak pasang lagu Madah Berhelah jap. Jana Zain. Kawan saya pasang lagu ni tu hari menangis dia tau. Banyak tak hari ni sale? Boleh lah kak. 1, 2, 3 1, 2, 3 4, 5, 6, 7 8, 9, 10 10 kak. Boleh lah 10 hari ni. Madah Berhelah. Kawan yang mana tu? Ah, kawan dulu lah. Eh, kawan tempat kerja sekarang.
Okey, dah tu janji jalan lah, betul? Janazin. Kawan tempat kerja. Dia itu saya tak tahu pun dia putus cinta. Lepas tu kita mengular kan. Lepak lah isap okok. Tengah lepak isap okok tu malam-malam. Sambil baring apa kan. Dia baring masa tu, dia baring. Dia baring tengah handphone. Saya duduk isap okok. Lepas tu saya pasang lagu ni, Kita Melayan Langit Malam kan. Tiba-tiba dia dia pusing tau. Dia mengiring. Apa hal budak ni? Lepas tu bunyi. Saya cakap, oi, ingatkan dia sesama ke apa kan. Tapi tiba-tiba bunyi. Oh gitu. Ui, kau apa hal ni kan? Kau pasang lagu ni apa hal bai? Dia kata, aku boleh lepas putus cinta tadi. Sian lah, tak tahu pun. Bukan lagu ni, ni putus terpaksa, putus terpaksa. Gila lah, lain macam je bunyi tu. Oh, betul. Amboi, Abang Jason. Dia high-end tu yang dia dengar. Weh, kesian tu. Muka dia memang, saya dengan dia tak ada lama. 3-4 tahun lah jumpa kan. Tak pernah lagi lah tengok dia nangis pasal perempuan tu. Saya terkejut. Apa hal kau ni? Dan nak kahwin ke tak? Dah kumpul duit RM8,000 lah. Nak kahwin sangat dah. Tiba perempuan tu kata keluarga dia dah ada pilihan. Habis dia dah bercinta setahun lebih. Takkan mak ayah dia tak tahu ke tak? Tak tahu lah tu. Sian dia waktu lah. Tak tahulah kot dia tak ngam ke dengan member saya tu kan. Member saya tu baik lah. Dia baik, okey je. Sampai sekarang tak kahwin. Putus terpaksa. Zainazin memang layan. Ramai dalam ni, ada 4 orang. Alah, akak bercinta 9 tahun lah kahwin dengan orang lain. Oh ya ke? Ui, lagi hebat 9 tahun. Kalau dah kahwin tu dah anak dah darjah 3 kak eh. 9 tahun lama gila. Saya dengan wife saya 3 tahun je bercinta. Zaman kolej lagi umat eh. Lama tu 9 tahun tu. Macam-macam tu gaduh sana sini kan. 9 tahun memang lama. Saya 3 tahun pun kau-kau kat tu. Kita layan kejap eh. Gila lah 9 tahun. Dah kau kahwin dengan orang lain. Susah senang punya BF. Sekarang dia tak kahwin-kahwin. Oh iya ke? Itulah orang kata jodoh kan. Kalau kita lekat macam mana pun, kalau kata Allah Tuhan tu dah bagi tahu kita punya jodoh, masa macam mana, semua dah tetap kan. Dia kata dapat bila, dapat bila, dapat masa tu lah. Tak payahlah nak cari. Betul, betul, betul lah tu. Kak Nur Syahizah jangan teringat pula yang 9 tahun tu. Kan marah Abang Nur Syah.
Alamak, ada yang terlepas ke? Zaman kau dah gila lah 9 tahun lalai kahwin orang lain. Aduh, ada komen yang terlepas ke ni? Panjang ni. Eh, saya tak boleh. Ah, betul tu bang. Macam saya dapat daroga tu. Lama dah cari, alhamdulillah rezeki pagi ni. Ori pula tu. Oh, iya ke? Oh, iya tak cik ni. Okey, assalamualaikum joki. Waalaikumsalam. Preview running 5UK. Alamak, 5UK tak ada bang. Saya ada running 5.5. Ha, 5.5 UK ada lah bang. Nike. Boleh ke bang? 5.5 UK bang. Thank you. Ah, okay, welcome bang. 25 cm. Ah, abang Muhammad Nordin. Ada satu lah 5.5 kalau nak. Okay, dekat pula dah. Nike Runa. Ah. Nike Run. Run all day. Hari-hari berlari dia kata. Run all day Nike 5.5. Boleh ke bang 5.5 ini? Tapak lama lagi lah. Body pun lama lagi. Pasal apa kamera tak nak zoom, tak nak fokus. Aduh, sakit pula hati aku. Ni tapak dia, tapak form eh. Ni ada kesan apa, kotor kot. Lain okey je. Yang ni lah, nampak ada jahitan eh. Ada jahitan tu. Nah, ni foto eh. Yang lain semua okey. Lawa lagi, lawa lagi. Emek putih 7.5. 8 ada tak bang? 7.5, 8 emek. Semua putih ke? Mana 7.5 eh? Oh, depan ni. Ada, ada kot. Sekejap, sekejap. Okey, kejap bang eh. Akak dulu, semoga murah rezeki. Okey, sama-sama kak. Terima kasih kak. Mana jualan pagi ni? Bye bye. Okey bye kak. Terima kasih. Doa yang sama saya bagi kat akak eh. Akak Nur Syahizah tu rakan bandar juga tu. Boleh tengok dia punya page Ryan Bandar. Ryan Bandar, Ryan Bandar, Ryan Bandar. Double Y eh. Boleh tengok-tengok. Good night. Okey, good night. Basuh kaki tau. Takutkan ngigau. Okey, ada kesan sikit eh. Jahitan. Bye Jason. Okey, bye. Sini sikit eh. Kalau siapa nak ambil lah. RM30. Oh, sekejap. Silap pula tak tunjuk tu. 5.5 UK, 25 cm. Okay, 9.5 UK. Eh, 9 tak ada. 5.5 UK. RM30. Jalan.
Bye Jason. Okay, bye. Dah tak ada apa dah kot. Okay, kalau dah tak ada apa, kita end lah dulu boleh tak? 3.40 dah. 3.40 dah. Okay, alright, okay. Dengan ini saya nak endlahkan dulu. Sekiranya segala apa-apa minta maaf. Kalau terkasar bahasa, terlebih kata-kata, minta maaf, hanya gurauan semata-mata ya dalam live untuk menghiburkan tuan-tuan yang ada. Okay, insyaAllah kita akan bersiaran esok tengah hari. Kalau tak ada apa-apa aral melintang, kita jumpa esok tengah hari dalam page. Jangan lupa like dan follow saya punya page M2Bandeskoda yang baru berniaga. Okay, terima kasih banyak. Mana yang hadir, mana yang dah share, mana yang stay, terima kasih banyak. Mana yang lock, nanti saya akan WhatsApp. Okay, bye. Assalamualaikum. Bye-bye. Selamat malam. Good night. Bye, Jason. Thank you. Meaningless sikit.